بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد الحمد لله Uh, Alhamdulillah <coughs> Alhamdulillah Syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada hari ini kita dapat meneruskan sesi perkongsian kita berkenaan dengan sejarah tamadun Islam dan juga sejarah tamadun-tamadun dunia yang berkait dengan sejarah Islam itu sendiri. Dan antara lain yang telah kita bincangkan begitu banyak melibatkan bangsa Turki, bangsa Arab, bangsa Kurdi dan juga yang hari ini mungkin kita akan sentuh sedikit berkenaan dengan bangsa-bangsa yang berada di Eropah. <coughs> Sebab apa? Ini adalah rentetan sambungan daripada kejatuhan Baghdad yang sebelum ini kita sentuh tentang tiga faktor. Faktor luaran eh. Faktor luaran yang menyebabkan jatuhnya Baghdad di tangan musuh yang kita sudah bincangkan sebelum ini tentang Mongol ya. Eh, iaitu mereka inilah yang kita selalu kita dengar penyebab kepada kejatuhan kerajaan Islam uh, Abbasiyah di Baghdad 1248. Tetapi rupa-rupanya bukan sekadar Mongol. Se Bersama-sama dengan Mongol adanya peranan orang Syiah yang kita dah bincangkan sebelum ini dan juga faktor luaran yang ketiga yang hari ini kita akan sentuh adalah berkenaan dengan orang Kristian. Ya eh? Uh, khususnya melibatkan keadaan di mana kerajaan-kerajaan Islam berada di dalam keadaan yang tersepit di bawah serangan-serangan uh, yang datangnya daripada Eropah, tentera salib. Jadi, kita dah hari ini adalah pengakhiran untuk kita bercerita tentang kejatuhan Abbasiyah, Baghdad. Kita akan lihat garis masa perang salib ini. Kalau kita semua perhatikan ianya terjadi kita nak tengok hari ni banyak cerita tentang perang salib pada 1095 hingga 1270. Hmm? Perang salib ini berterusan dan ia melibatkan ah, kita tengok dekat situ banyak eh tuan-tuan puan-puan eh. Kita tengok dekat sini kita ada Abbasiyah. Eh dekat sini kita ada Abbasiyah. Kemudian kita ada Saljuk, kita ada Zinki, kita ada Ayubiyah, kita ada Fatimiyah dan kemudian nanti Mamluk. Jadi ini ada semua kuasa-kuasa Islam. Yang kuasa khilafah yang paling besar adalah Abbasiyah. Tapi kita dah tahu sejak daripada tahun kurun yang ke-10, 900 lebih ni, lepas daripada 900 lebih kita kata kurun 10 lah eh. Kurun 10. Eh sejak daripada kurun 10 tu sudah tidak ada kuasa yang kuat di bawah Abbasiyah kerana Abbasiyah sendiri pernah dekat sini saya tak masukkan pernah di bawah berada di bawah sebelum Saljuk mengambil alih balik adalah di bawah Syiah yang sebelum ni kita dah bincang buaihid eh Buwai di sini buaih jadi kemudiannya masuk di bawah Saljuk dan ketika mana di bawah Saljuk pun Abbasiyah sudah tidak begitu berkuasa kita tahu ini faktor luaran kita bincang ni, faktor dalaman memang keadaan khilafah itu perang saudara uh, apa nama ni pegawai-pegawai kerajaan yang yang uh, korap uh, kemudian uh, cara hidup yang uh, lavish kan uh, begitu mewah sehingga dia dah tak fikir dah tentang uh, umat Islam yang lain. Kita akan lihat nanti bagaimana keadaan itu bagi Abbasiyah, ketika itu memang sudah tidak begitu kuat dalamannya. Yang ketika itu sedang kuat adalah saljuk lepas itu. Tetapi saljuk kemudiannya menguncup bila mana munculnya Mongol. Nampak dekat sini Mongol. Mongol datang. Dan Mongol telah memecahkan saljuk yang besar ini. Menyebabkan saljuk terkecil hanya berada di bahagian Anatolia. Ini pun kita dah sentuh. Di sebelah uh, Turki hari ini, sebelah timur lah. Dan itu dia kenali sebagai Kesultanan Rom Seljuk. Dan ketika itu, wilayah Syam ini khususnya berada di bawah kerajaan-kerajaan kecil Islam iaitu Zinki, Zinkiyah, kemudian Ayubiyah, kemudian juga eh, sebelum Ayubiyah adalah Fatimiyah. Eh, ni Zinkiyah, kita nampak kat sini Zinkiyah. Lepas Zinki, Fatimiyah pula ambil Syiah, kemudian Ayubiyah balik. Maksudnya uh, dapat daripada kerajaan Sunni Ayubiyah. Selepas Ayubiyah melemah, kemudian berada di bawah Mamluk. Jadi peristiwa jatuhnya Baghdad itu ketika keadaan ni, keadaan kucak kaci ni. Nak cerita dekat situ bahawa memang keadaan ketika itu memudahkan musuh untuk menghancurkan kerajaan ah, Baghdad. Kerana keadaan ketika itu Abbasiyah sendiri memang lemah. Kemudiannya Kerajaan-kerajaan kecil itu juga bertukar-tukar. Kita akan tengok nanti cerita tentang bagaimana para ilmuwan, ulama saja yang panggil untuk jihad. Tapi kerajaan buat tak tahu. Kata jihad melawan ni, melawan tentera salib ni. Pergi daripada Syria, pergi ke tempat yang lain, bagi tahu pada rakyat. Rakyat nak pergi bangkit tapi... Uh, waktu tu adalah Atabe At uh, di Mosul Atabe apa nama ni kita panggil sebagai gubernur lah. Gubernur Salju. Kau tak tahu. Ha, jadi itu antara kelemahan-kelemahan dalaman kita juga yang menyebabkan keadaan itu berlaku. Walau bagaimanapun perang salib yang berlaku kesemuanya tidak menang. Mereka akhirnya kalah. Tetapi mereka menang dapat bandar betul kalah dia menang macam itulah dia berulang-alik selama berapa tahun? Hampir 200 tahun. Dan akhirnya, memang mereka tidak dapat uh, menguasai Palestin dengan uh, uh, sepenuhnya melainkan setelah Perang Dunia Pertama, mereka membahagi-bahagikan sendiri. Sebab kalau berlawan, memang tak, tak, dia tak boleh menang. Walaupun keadaan umat Islam waktu itu tak begitu kuat kerana ada pertelagahan antara sama umat Islam. Tetapi walau bagaimanapun, Allah izinkan kekuasaan itu masih berada di bawah kerajaan Islam. Sehinggalah berakhirnya, kita okay, tengok dekat sini Abbasiyah. Ini saya bagi satu general overview dulu. Eh, kita tengok Abbasiyah. Selepas Abbasiyah, kemudian kita lihat ini Osmaniyah kan? Jadi, Osmaniyah lah yang yang mempertahankan kawasan wilayah-wilayah uh, khususnya kalau kita cerita pasal Palestin, Sehinggalah berakhirnya, uh, berlakunya Perang Dunia Pertama ketika inilah British telah memecah-mecahkan dan meletakkan uh, ini wilayah Palestine adalah wilayah international region. Tak ada siapa punya. Dia pandai-pandai dia buat. Dan ketika itu, memang kerajaan Islam memang sudah melemah. Osmaniyah di penghujung. Yang kita dah sentuh, dan tidak ada kuasa, terpaksa bersekongkol, eh, buat alliance dengan negara-negara lain sebab sudah mula perang dunia ni, dia ada alliance-alliance yang tersendiri dan Osmaniyah tak kuat. Duit pun tak ada. Banyak hutang jadi banyak uh, terhutang budi dengan british juga. Ha, jadi akhirnya itulah yang terjadi uh, uh, kehilangan kita so called kehilangan Baitul Maqdis itu adalah antara pencaturan orang-orang Eropah hari ini tanpa persetujuan dan perbincangan dengan kajian Islam. Ha, itulah yang terjadi pada hujungnya. Jadi hari ini kita nak tengok tentang bagaimana keadaan Kristian di barat ya, sebelum perang salib sebab nanti baru saya sentuh dekat hujung kan. Lah. Dekat hujung tu sikit je pun. Tapi nak kaitkan yang Mongol ini nanti, dia membawa sentimen Kristian di sebelah isteri dia nanti. Sebelah isteri. ya, eh? Sebelah hulagu isteri dia. Tengok, tengok. Bapaknya Genghis Khan pun berkahwin dengan orang Kristian. Ha, jadi, kita nanti kita akan tengok antara uh, uh, kejatuhan Baghdad itu sendiri di seluruh Asia Tengah, di mana tempat Mongol menjarah tu Orang Kristian, mereka tak bunuh uh, Mereka reserve untuk orang Kristian tu sebab orang Chris, sebab keluarga dia, isteri dia orang Kristian Jadi keturunan mereka, mereka, uh, mereka uh, tak tak melawan lah Ketutamanya uh, Central Asia ni, Kristian dia adalah Kristian dia panggil Nestorian Uh, Nestorian Christian. Nestorian ini adalah uh, kalau dahulunya kita boleh katakan East Syria. East Syria punya faham lah. Jadi bila dia bertembung nanti dekat sebelah uh, sebelah apa nama ni Jerman bila Mongol bertembung ke sebelah sana dia, dia lawan dia bunuh orang Kristian dekat sana. Jadi Kristian sana bagi dia lain. Tapi nanti kita akan tengoklah sebentar sedikit Bagaimana kaitannya itu. Dan kita tengok dalam satu tulisan. Ini saya ambil daripada petikan uh, satu buku yang ditulis oleh Karen Armstrong. Eh. Karen Armstrong ni, dia banyak berbincang tentang uh, Palestine, Crusades. Eh. Dan uh, itulah orang kata orang mencari ilmu ni, insyaAllah dia akan dapat kebenaran. Dan dia banyak memberikan satu statement-statement yang menyatakan Kristian lebih zalim daripada Islam. Dia banyak menceritakan hal tu Dan dia menceritakan Tentang Kristian Barat sebelum Perang Salib Bagaimana Dia, mereka ini juga Telah destroy the orthodox Christianity Di Europe Kemudian, dia kata dengan Kedatangan barbar ini, Barbar yang dimaksudkan adalah Vikings Magyar Grup-grup nomad lah ni Orang kata nomad-nomad Eropah ni yang bila dia masuk Kristian lagi menghancurkan lagi. Ha. Dan mereka membawa the primitive backwater. Okay, the culture of the empire was lost. The Roman, the real Roman yang asal, dia punya culture telah hilang. Saya tekan disebabkan oleh kedatangan uh, mereka yang barbar ini, mereka akhirnya masuk Islam, masuk Kristian. Tapi bila dia masuk Kristian, dia bawa sekali dengan culture perangai dia. Dia, saya mudah nak bagi faham macam ni je. Kalau kita tengok sebelah, sebelah timur, bangsa mongol bangsa bangsa turki dua-dua ni nomad tapi turki sebab dia dah masuk islam awal lebih dahulu sebelum mongol jadi dia tak sekejam mongol kalau di sebelah barat ha inilah dia bangsa-bangsa vikings magyar mereka ni memang bangsa-bangsa yang memang sama juga lebih kurang kita sebut sebagai nomad nomad yang uh, kalau kita kata mongol tadi lah ya. dia kejam dia memang uh, dia punya jiwa dia tu nak bergaduh je, nak perang je. Dan itu yang terjadi walaupun mereka dah masuk Kristian. sebab tu mereka disebut the new barbarian inhabitants of Europe were either heretics or pagans. Mereka ni bukanlah walaupun dia masuk dia masuk Kristian nanti mereka juga disebut sebagai kaum bidah dalam Kristian. dia bawa bidah. Sebab, walaupun dia bukan agama orang kata dia, dia, dia terima Kristian. Uh, dan antara kebaikan dan ke, uh, dia seperti macam bangsa Turki juga. Bangsa Turki kalau pergi satu-satu tempat, akhirnya di assimilate. Dan dia boleh hidup dengan culture baru. Sama juga dengan orang-orang uh, Vikings khususnya. So, Vikings nanti akan jadi Normans dia panggil. Jadi, mereka ni juga uh, mudah untuk assimilate. Tetapi, walau macam mana dia assimilate, dia termasuklah dengan agama pun dia masuk. Okey, dia nak terima Kristian sebab agak susah untuk dia terima sebab mereka ni asal politis. Banyak Tuhan. Dia orang percaya pada banyak Tuhan. Nak terima kepada Tuhan yang konsep Kristianiti satu ni, dia susah. Ha, jadi, uh, akhirnya dia terima jugalah. Tapi dia terima tak sepenuhnya. Dan jiwa nak memberontak, memang setiasa ada. Sebab tu, Kristian Barat sebelum Perang Salib, bergolak antara sama mereka the kingdoms dari kingdom kingdom walaupun kemudiannya masuk kristian tapi mereka bergolak sama mereka dan ini di, dikenali sebagai Jelling Stone dekat Denmark eh Jelling Stone ni ada sampai hari ni di mana uh, di, di sini menceritakan tentang disebut the Danes ataupun Danes ini atau dipanggil sebagai nama lain untuk Vikings Danes Danes eh? Danes eh? nama lain untuk Vikings. Dan Vikings untuk kerajaan Islam Andalus dalam catatan ketika dia read on Sevilla dalam kurun ke-9 tu, dia tak panggil sebagai Danes atau Vikings lah. Dalam bahasa Arab dia, dia menggunakan nama Al-Majus. Mereka samakan seumpama Majusi lah. Ha. Uh, dia api eh. Vikings eh. Oh sembah api juga. Ha. tengok movie Oh tengah tengok movie lagi Saya faham <laughs> ha. Jadi dia sebut Al-Majus Bahasa Inggeris mungkin sebut uh, Magians eh? Kemudian Ibn Fadlan Salah seorang juga pengembara Islam Dia menemui Vikings Dan dia menamakan Viking Rus Sebab so, Viking Rusia Yang hari ni kita panggil bangsa Rus tu Rusia Jadi ada juga nama yang menyebut Vikings tu dalam catatan Islam sebagai Rus. Ah Viking bukan Rusia tapi dia ah, dia dekat Demak. Ha, ah, kalau ikutkan atas lagi tu dan maknanya di sebelah sempadan lah, sempadan lah dengan lah, Rusia. Kemudian satu lagi uh, orang Jerman sendiri ataupun ada istilah nanti kita kenal sebagai the Franks, kan? The Franks tu uh, banyak merujuk pada orang Jerman lah. Mereka yang menggunakan nama Danes ni. Danes ni. Danes ni. Jadi, Jelling Stone dekat, Jelling, uh, dekat Denmark ini adalah tulisan kaum Danes ini yang mana mereka menyatakan bahawa mereka telah conquest Denmark dan juga Norway. Dan ini adalah batu yang penting di dalam sejarah Vikings di mana batu ini menyatakan bahawa dalam sekitar kurun ke-10 bahawa mereka sudah masuk Kristian. Ha, mereka masuk Kristian. Jadi, mula menerima Kristian walaupun tak sepenuhnya mereka dah mula pakai simbol salib tapi dia berat hati nak pakai maknanya dia tak terus terima lah mula-mula okay, dan dalam masa yang sama ada amalan-amalan yang lama amalan kuno jadi sama juga ceritanya dengan bangsa Turki pun awal-awal begitu juga walaupun masuk Islam sebab konsep mereka antara lain adalah kalau ketua nomad dia ketua puak masuk agama tu diikut sama aja. Hanya Orang nomad ni sama. Sebab tu saya kata kalau kita dah habis kita punya kuliah ni, kita boleh bedah buku, kita baca betul-betul kitab Ibnu Khaldun tu. Saya so, Ibnu Khaldun cakap pasal ni. Ibnu Khaldun bila sebut tentang kekuatan satu-satu bangsa adalah merujuk kepada bangsa nomad. Jadi memang betul bangsa nomad-nomad ni yang menguasai. Tapi bila dia dah hidup mewah, dah senang, dah ada sistem, mereka jadi rosak. <supaya> Lupa diri dah. Sebelum pada tu, waktu nomad dia kuat sebab dia punya semangat kekitaan dia tu menyebabkan mereka mempertahankan dia punya kuasa, mempertahankan agama dia kuat. Tapi itulah dia, uh, itu yang terjadi bukan sekadar pada bangsa Kristian, orang-orang Viking di sini, begitu juga yang terjadi kepada umat Islam. Sama juga. Eh? Kita akan lihatlah nanti. Ini antara apa yang dah ada translated into English ni. King Harald ordered this monument made in memory of Gormir, his father and in memory of tribe his mother that who won for himself all Denmark and Norway and made the Danes Christian. Ha, jadi ini adalah antara batu yang penting lah. Ini buku yang saya masukkan. Karen Armstrong kalau cari dekat Kino Kunia, ada buku ni. Eh? Karen Armstrong banyak quotes -quote dia diambil lah. Antara lain quotes macam ni. Ever since the Crusades, when Christians from Western Europe were fighting holy wars against Muslims in the Near East, Western people have often Perceive Islam as a violent and intolerant faith. Even though when this prejudice took root, Islam had a better record of tolerance than Christianity. Jadi dia ni, walaupun dia tak perlu Islam, tetapi disebabkan dia mengkaji. Jadi kebenaran tu bagi orang yang mengkaji, mencari mencari kebenaran, memang akan jumpa. Ha, cuma, dia nak terima atau tidak je lepas tu. Dia mungkin akan menyatakan dalam tulisan dia ni, banyak mencatatkan uh, keburukan Kristian katolik uh, uh, sebelum daripada uh, perang perang salib ni uh, tetapi memang akhirnya ia hanya jadi uh, perbincangan ilmiah sajalah uh, tapi dia tidak mencari kebenaran untuk uh, keimanan dia. Jadi bila kita lihat cerita ini Kristian uh, itu sebenarnya telah menjadi agama negara bagi Rom sejak pada tahun 380. Ya. Yeah. Jadi agama dan antara perbincangan yang dibincang oleh uh, sejarawan Apabila dijadikan agama rasmi negara Dekat situ juga adalah punca kepada uh, Boleh katakan kesilapan Sebab apa? Di situ menyebabkan Pop-pop mula ada rasa nak berkuasa Menjadi kuasa di bawah pop Di bawah uh, Orang panggil apa dalam bahasa Melayu? Pop Ketupadri lah Eh? apa kita panggil tadi istilah dia dalam bahasa Melayu sebab kita tahu padri je tapi mereka ada tingkatan-tingkatan dia -tingkatan jadi ketua dia kita panggil pope lah jadi ya, Rome Rome barat kalau di Rome timur nanti bila mereka berpecah sebab mereka berpecah dalam sekitar tahun 285 awal berpecah antara Empire timur dan barat jadi yang timur tu jadi Byzantine yang kita tahu Constantinople di eh, sebelah Syam semua tu itu adalah di sebelah uh, timur dan mereka ini mengekalkan ajaran Kristian awal yang dipanggil Orthodox. Jadi di sebelah uh, apa nama ni sebelah barat mereka ni adalah Kristian yang barulah selepas pada itu yang dipanggil sebagai Catholic eh. ha. Dan me mereka lah yang mula uh, menjadikan agama itu memegang tampuk kuasa politik. Ha. Jadi permulaan itu berlaku dan itu yang sebahagian pandangan mengatakan ini punca kejatuhan bila mana Visigoth kaum daripada sebelah uh, nomad juga Visigoth Jerman berjaya menakluk bandar Rom maka di situ permulaan kepada kejatuhan Rom Barat Rom Barat yang Kristian ni Katolik uh, uh ni kemudian Vandal kaum Vandal ni pun lagi satu kaum ni semua kaum-kaum nomad ni uh, Vandal Jerman juga menguasai ibu kota rom pun awal dalam tahun 400 455. Kemudian ada satu lagi daripada kaum barbar juga dia ni uh, satu uh, leader nama dia Odoacer. Tahu tahu nama dia. Odoacer macam mana? Saya, tak tahu, saya tak tahu sebutannya. Dan ini juga berlaku maknanya kedatangan mereka ini kaum-kaum daripada sebelah utara ni sebelah Jerman datang ke sebelah Eropah Uh, uh, sebelah Eropah uh, sebelah Rom, Rom Barat menyebabkan mereka jatuh satu demi satu sedikit bandar demi bandar dan kemudiannya <coughs> direngkaskan cerita selepas daripada itu saya berikan juga sedikit general overview berlakulah Perang Salib yang pertama yang mana Perang Salib yang pertama itu berkait dengan bagaimana kemaraan saljuk di sebelah sini yang sudah pun sampai ke berhampiran dengan Konstantinopel <coughs> dan dalam masa itu uh, apa nama ni Patriarch Alexius dia merupakan ketua gereja di Konstantinopel meminta bantuan gereja di sebelah Itali Pope jadi Patriarch dengan Pope dia minta bantuan minta bantuan kenapa kerana dia melihat kemarahan bangsa Turki ini bangsa salju ini begitu laju dan mereka tak boleh lagi nak lawan. Dan disebabkan itulah Pope Urban di Rome, Itali, mengambil kesempatan membakar semangat mengatakan mari kita bukan saja nak menjatuhkan salju tapi kita nak ambil balik Jerusalem. Dia kata, ini adalah tanah kita di mana di situ adalah Kristian yang awal antara lain ortodoks yang kita sebut sebelum mereka berpecah dan mereka nakkan balik kawasan itu di bawah naungan Kristian. Dan itu bukan hajat Kristian Byzantin. Dia tak nak tu. Dia nak hanya mempertahankan kawasan mereka daripada serangan Seljuk. Tetapi, Rom di Itali, Pope Urban, Pope Urban II ni, dia mengajak untuk tu. Jadi, dia melawangkan slogan untuk kita. Mari kita mendapatkan, membebaskan Jerusalem daripada umat Islam. Waktu tu, umat Islam telah menguasai lebih... 400 tahun 462 tahun ya. Yeah? Dan bermulalah perjalanan beramai-ramai Kristian Dari barat Bermula daripada sebelah Jerman ni yeah? Perjalanan berjalan kaki mulanya yeah? Kemudiannya barulah ada yang sebahagian melalui laut Dan satu demi satu nanti bandar salju kalah Jatuh bandar salju daripada Iznik Kemudian Konya, kemudian Kaisari, kemudian Antakya atau Antioch dan sebagainya. Dan 1099 mereka berjaya mengambil Palestin. <tuh> ha. Nanti kita akan tengok lebih detail sikit. Okay, ini uh, Pope Urban. Dan kita balik-balik juga sebelum Perang Salib yang tadi awal secara general overview ada Viking dan sebagainya. Adanya satu konflik yang sedang berlaku di dua tempat. Konflik Spanyol yang dipanggil sebagai Reconquista ini. Bila mana kerajaan Islam Umayyah dapat bertapak di sini dan mereka bertapak pun sebenarnya diminta bantuan oleh masyarakat Kristian kerana mereka telah dizalimi oleh bangsa Vikings Vandals lah. Jadi daripada Vandals ini, kaum Vandals ini yang telah menjarah, merosakkan gereja dan sebagainya, membunuh masyarakat Kristian. Jadi orang Kristian yang minta bantuan umat Islam di sebelah utara Afrika. Jadi penyebab kepada kemudiannya kemaraan umat Islam ke Sepanyol direngkaskan kemudiannya dapat menjadi Andalus yang kita dah bincang juga Andalus dan ketika itu orang-orang Kristian -orang yang masih ada di sebelah Perancis yang kita tengok dalam peta ni mereka masih ada satu semangat kita kena ambil balik kawasan ini, ini tanah kita ini tanah Kristian dahulunya jadi usaha untuk menakluki balik dipanggil reconquista oleh mereka eh, untuk menakluki balik jadi usaha menakluki ni makan masa. Ya. Eh? Reconquista bermula 785. Awal. 785. Mereka usir. Dan berakhir bila 700 tahun lepas tu baru betul-betul mereka dapat kuasai. 1492 apabila umat Islam dan Yahudi telah diusir daripada Sepanyol. Oh. Ah ha, cerita prefer tu. Ha, 700 tahun. 700 tahun. Dan satu lagi ini antara cerita yang jarang kita tahulah. Sicily. Ha, di Sicily ni. Ya, ya sekarang. Ya. Oh, ente saya tak saya tak study. Ah, oh, itu kena tahu juga tu cerita mafia tu. Ha? Ah. Ha. Ha. Ah. Okay, nah eh, itu boleh masuk dalam point lagi nanti. Mereka di Sicily ni merupakan dalam wilayah Kristian juga pada asalnya. Tapi, tapi kemudiannya bila datangnya bangsa Norman. Bangsa Norman ni siapa? Vikings. Normandy. Normandy. Normandy ni mereka telah diberikan kuasa di sebelah utara. Ada ke saya letak eh? Oh, tak. saya pun tak perasan. Saya letak ke tidak map dia. Di sebelah utara sini, mereka daripada sebelah Jerman uh, tadi, dia turun. Kemudian, mereka menguasai kawasan Sebahagian kawasan utara uh, Perancis ni, dan ketika itu, orang tahu tak boleh lawan dengan mereka. Memang orang Eropah tahu tak boleh lawan dengan bangsa ni, jadi mereka berbincang berdamai, membuyarkan tanah. Jadi didapat jadi The Duke of Normandy, dan mereka kemudiannya dikenali sebagai The Normans. Jadi The Normans ini mereka adalah Viking lah dahulunya. The Normans ini kemudiannya menguasai datang daripada daripada sebelah darat mereka menentang juga Rom dan kemudiannya nanti dia datang daripada sebelah laut dan mengambil alih Sicily 1071 dia mengambil Sicily Jadi Sicily ni pernah berada di bawah kuasa Islam Ah ha, kajian Islam yang kita akan tengok the Emirates of Sicily ni oh, ada masuk bawah Islam dah masuk ke bawah Islam. Sebelum tu, bawah Roman. Sebab bangsa Kristian dekat sini, mereka pun tidak begitu setuju dengan sebelah Katolik sebenarnya. Mereka adalah bangsa yang awal Greek. Bangsa Yunani banyak dekat sini. Jadi, mereka agak secluded, kan? Duduk dekat Sicily tu. Dan di sinilah uh, apa nama ni, ketika mana Sicily jatuh uh, di tangan Norman. Kan saya kata sebelum tu umat Islam nanti kita akan tengok uh, menguasai kawasan ini di Emirates tu. Ketika dia menguasai 1071, Andalus masih belum jatuh lagi. Ha, Andalus masih belum jatuh. Andalus masih lagi berada di bawah kerajaan Islam tetapi Andalus sedang berpecah belah. Berlaku perang saudara, berpecah belah menjadi mulukut ta'if. Muluk, mulukut ta'if. Yang kita pernah sebut tu dia berpecah kepada berapa? Saya pun dah tak ingat. Uh, dipanggil Taifa. Eh, Taifa tu kerajaan-kerajaan kecil. Kerajaan-kerajaan kecil dekat uh, Sepanyol dan juga dekat Utara Afrika. Dan Kristian uh, yang dahulunya duduk di bawah Emirates Islam Sicily ni, mereka pun tak sokong dengan Norman yang datang. Mereka orang uh, kata tak beri sokongan tapi akhirnya terpaksa menyerah. Yang menjadikan Sicily sampai ke hari ini adalah satu negara yang unik. Mereka boleh hidup bersama pelbagai agama tanpa ada uh, kata isu. Dia tak terkesan dengan isu-isu seperti mana isu perang salib pun. Uh, isu agama ni dia tak terkesan. Mereka boleh hidup sama. Ha, yang itu terjadi sampai ke hari ni. Okay, ini yang, yang tadi saya sebut itulah pecahan. Sorry? Uh, saya tak pasti berapa banyak tapi semua agama yang, yang majoriti ni adalah umat Islam ada, Kristian ada, uh, Yahudi pun ada sebahagian. Kecil lah. Uh, kemudian apa lagi? So agama yang itu adalah yang saya tak pasti saya tak jumpa pula pasal Hindu ke eh, yang kemuliaan sebelah, sebelah timur tak ada lah. Tapi sebelah Eropah ni memang Islam, Kristian tu adalah uh, Yahudi. Okay. Kemudian ini yang tadi saya dah sebut tentang pecahan bagaimana konflik yang berlaku. Jadi Norman yang tadi saya ceritakan dia menyerang asalnya Sicily. Kemudiannya dia terus mara untuk menyerang di sebelah selatan Itali. Karena dia tak boleh menyerang daripada uh, daripada darat agak susah, maksudnya mereka kalah, mereka cuba juga serang daripada selatan. Dan ketika itu juga Pope di Rome dan juga uh, Patriarch di Konstantinopel ni terpaksa orang kata bersama. Mereka ni tak tak sebulu ni sebab faham mereka ada berbeza sikit. Jadi yang tu kena tanya orang yang kaji Kristian lah sebab fahaman dia saya pun susah nak, nak nak terangkan sebab dia punya cara dia faham tu ada melibatkan apa yang biskut yang dia makan tu roti. Ha, roti tu kan. ah, ha, saya ah, ha, jadi tu flash uh, Ah. Ha. dalam Jesus. Ah. Ha. Tapi di sebelah ortodoks, dia tak terima. Ya. Jadi, dekat situ yang jadi konflik juga antara dua agama. Kami, from Catholicism, from Catholicism. <laughs> Itu yang dipanggil bida'ah tu tadi. Jadi, dal dalam Kristen tu, dipanggil bida'ah mereka ni. Dan kemudiannya, bila innovation tu, nanti kan di innovate lagi yang satu lagi. Uh, Protestan pula. Kan? Jadi, uh, di sebelah Jerman. Okey. Yang, bila datangnya Norman ni, penyebab kepada mereka rasa perlu bersatu. Ha. mereka rasa perlu bersatu tetapi masing-masing ego sehingga mana Pope Leo dekat Rome ni kemudiannya mati sembilan bulan tak ada Pope di Rome. Jadi waktu itulah Konstantinopel membuat acara untuk mengangkat dia punya dia punya ketua padri dia sebagai menaung semua Kristian. Ha. jadi itu antara isu-isu yang terjadi pemula kepada perang Uh, perang salib ya. Eh? Okey. Kita sebelum kita sentuh juga perang salib, kita pergi kepada Imarat Siqiliyah dalam bahasa Arab dia. Ha. Keamiran Sicily ya. Eh? Kalau kita tengok dekat sini, asalnya mereka di bawah Byzantine. Nampak dia di bawah Byzantine, bukan di bawah Rom. Maknanya dia di bawah Byzantine, kemudiannya di bawah Banu Aghlab. Banu Aghlab ini adalah Uh, salah satu kajian kecil di utara Afrika yang mereka inilah yang uh, datang ke uh, ke apa nama ni ke Sicily mereka mendapat bantuan daripada Umayyah di Cordoba dan Ibnu Kathir merekodkan 300 kapal Aghlab dan juga Cordoba bergabung menuju Sicily melawan Byzantin di Sicily dan kemudiannya Byzantin kalah sepenuhnya di, di Sicily pada tahun 902 jadi, kerajaan Aghlaq ni adalah kerajaan Emirates lah. Kita panggil Amir lah Amir. Kerajaan kecil di bawah uh, naungan Abbasiyah sebenarnya daripada Harun al-Rashid yang bagi dia kuasa, uh, kuasa otonomi mereka sendiri. Tetapi, tidak lama selepas itu, mereka sendiri tidak dapat bertahan di bawah satu kerajaan Arab yang dipanggil Bani Kal. Bani Kal ini kemudiannya mendirikan negara ataupun kekuasaan mereka sebagai Uh, Imarah Bani Kalb Kalb eh? Jadi yang ini Aghlaq Dia tidak dapat bertahan lama Kerana pada 909 ini Mereka telah dijatuhkan oleh Fatimiyah Maka Kalb ini Bangsa Arab pula yang datang Dan mereka uh, Menguasai uh, Sicily Dan kemudiannya Barulah Kejatuhan mereka di bawah uh, kejap eh. county county ini adalah di mana bila mana norman sudah mula datang jadi norman sudah datang nanti saya akan tunjukkan uh, satu gambar lukisan bagaimana penyerahan kunci kepada norman untuk mereka menguasai dan kemudiannya wujudlah county of sicily dan berakhir dengan kingdom of sicily lah di kat sini mereka menggunakan bahasa Arab mereka juga ada pengaruh uh, Arab yang sampai hari ni juga mereka tak mereka tak buang lah pengaruh Arab tu. Ha, jadi, ibu kota Sicily ni Palermo uh, dan sebelum itu ibu kotanya adalah ibu kota bandar Yunani kuno lah. Ha, yang memang mereka jaga. Kemudian berubah tempat. Orang Yunani pun dah mula belajar bahasa Arab bercakap Arab. Orang Yunani. Dan bahasa mereka hari ni dipanggil sebagai Maltese. Malta. Orang Malta. Ha, so, bahasa tu adalah bahasa ada campuran bahasa Arab. Ha, itu, itu antara kesan keamiran Sicily inilah. Ha, inilah dia. Uh, gambarannya King Roger I daripada Norman. Dia menerima kunci Palermo tadi, ibu kota Sicily daripada Banu Kalb 1071. 1071 eh. Haa. Dan, jadi 1071 juga ingat tak apa benda yang berlaku? Perang Manzikat. 1071 juga. Saljuk dapat mengalahkan Byzantine masa yang sama. Jadi ini adalah kejatuhan Byzantine pada waktu tu. Sebab Byzantine yang menguasai Sicily juga dalam masa yang sama di sebelah tanah besar di Anatolia tu mereka sudah kalah di bawah serangan Saljuk. 1071. Jadi masa yang sama mereka kalah tetapi dekat sini Bani Zanti dah memang kalah Banu Kalb dah pegang Tetapi Norman pula yang datang Dan menguasai Jadi tahun yang sama Tapi umat Islam di dalam itu masih ada ke tidak? Ada Jadi umat Islam masih ada Cuma kekuasaan sudah uh, Beralih kepada Norman Dan mereka Cuba menyerang Tapi hanya bertahan selama setahun saja 1072 Jadi Norman ini telah diberikan tempat di sini dan mereka seperti mana saya sebut orang Vikings mudah untuk assimilate dengan the local culture dan diikut saja dengan culture yang ada culture Arab masuk culture Yunani masuk eh jadi uh, boleh uh, dalam dalam catatan tentang bahasa mengatakan penggunaan bahasa Arab tu bertahan selama 200 tahun sejak daripada itu mereka masih lagi gunakan selama 200 tahun selepas Norman conquest jadi ini antara Uh, gambar raja kalau kita tengok peta ni Viking invasion tu sejak pada kurun ke-8 sampai 12 tu mereka pergi ha, biasa gambar laut tu diputihkan ni laut gelap sikit kan dan laut lah jadi mereka telah pergi ke sekitar Eropah ni sepenuhnya mereka telah orang kata kalau di sebelah timur adalah bangsa Turki dan juga Mongol yang pergi boleh dikatakan seluruh Asia Tengah tu kalau di Eropah kita panggil Vikings lah ha, yang telah uh, orang kata pergi ke seluruh tempat ni kalau kita tengok ada nama Volga, Kiev tu, ha, semua keadaan ini sampai ke hari ini pun ada kesan-kesan dia lah ha, ini yang tadi ni No, ha? Peng... Ha, itu yang tadi uh, uh Fadlan sebut Rus orang Viking. Ha, Ini yang hari ini di bawah Rusia kan? Jadi yang Rus yang yang sekarang ni ini memang merujuk kepada mereka ni. Ha, Viking ni. Sama macam Normandi Kemudian Franks ni nanti nanti kita akan tengok Uh, istilah Franks mana ya yeah, mana ah, ah. Ah, ha ha Iceland mana lagi? pergi ha dia ha ah betul ha ah. memang England habis habis oh apa movie tu? Uh, Fighting oh, ini ini Europe punya lah. Series. series. Oh, series juga eh. Yeah, ah, tak. Ah. Yes. Ah, boleh lah. <laughs> Jadi kit. Kit. kit macam bagaimana? Jangan jangan di tempat yang tempat dia semai aja. Tapi dah tadi ko, dah tadi ko, berapa le? Cari keris semai aja. Jangan cari keris semai aja. Beli kuah. Hah? Di mana Dia Di mana? Di mana? Di mana? Di mana? Di dia dia lebih kurang kan? ha be jadi kalau nak kata banding tu pun kita susah nak bandingkan tapi perangai dia sama siri dia sama, sama. no match ya Ha, saya tak, saya tak jumpa sebab dia, dia mungkin dia dia kecil kot. Dia kecil. Nanti saya nanti saya semak balik. Sebab so, saya saya tak jumpa nama tu disebut secara macam yang ni memang besar kan. Jadi yang gypsy mungkin kena saya semak balik lah. Ha? tak united eh. Ha. Oh. Betul juga kata bang. Sebab bila kata pasal Unite ni, Mongol dia, maksud nomad ni, dia banyak puak. Dia hanya berkuasa bila dia united je. So, Mongol berjadi macam tu, dia jadi kuat sebab dia united. Tapi lepas tu dia fractured. Fractured juga. Tapi, dia pernah, zaman mereka pernah ada satu coalition yang begitu kuat. Ha, jadi, penyebab kepada mereka boleh maju ke depan. Itu juga dengan Viking. Mereka pun banyak juga puak-puak mereka. Dan mereka pernah bersatu untuk menguasai kawasan Eropah Sama juga dengan bangsa Turki juga Bangsa Turki pun banyak Sebab tu nanti kita akan tengok salah satu pada bangsa Turki yang dipanggil Naiman Puak Naiman ni Dia ni tak masuk Islam Dia Kristian Dia ni Nestorian Kristian Dan dia lah yang terlibat Dalam kejatuhan Baghdad tu dia. dia terlibat sekali Dia bangsa Turki tapi dia adalah puak yang tak bersama dengan Turki-turki yang kemudiannya masuk Islam. Dia bukan. Dia bergabung pula dengan bangsa Khryts. Khryts ni adalah bangsa Mongol. Bangsa Mongol yang dia ada kehebatannya tersendiri berbanding pada keluarga-keluarga Genghis. Tapi bangsa Khryts ni memang bangsa yang memang sedia awal lagi masuk Kristian Nestorian. Ah, jadi sebab tu Uh, Setengah membincangkan, memang ini juga agenda daripada Kristian kerana sebelum berlakunya kejatuhan Baghdad di sebelah uh, barat Perang Salib sedang berlaku. Sampai ke enam barulah jatuhnya Baghdad. Jadi sentimen tu dah dah menyebabkan orang kacau dah waktu tu dah rasa lemah, dah tak kuat umat Islam ya eh? nah, ini ada lukisan dia, uh, dia tunjukkanlah perubahan dah ikut zaman ke zaman kan 8th century sampai 11th century. Kuasa-kuasa <tuh> yang dapat mereka kuasai. Berkenaan dengan Sicily ni, King Roger tadi, ada satu sejarah yang cukup penting bagi kita umat Islam kena tahu adalah Tabula Rogeriana. Apa itu Tabula Rogeriana? Inilah dia. Gambar peta yang paling awal, 70 muka surat yang dilipat menjadi the most advanced map. <tuh> Siapakah pelukis ini? a Roger King Roger tadi eh yang bekerja dengan dia adalah Abu Abdullah Muhammad Al-Idrisi Al-Qurtubi Al-Hasani As-Sabti. Al Jadi orang kenal peta ni sebagai peta Al-Idrisi. Peta Al-Idrisi. Karena dia telah melarikan diri eh ketika mana dia berada di sebelah uh, Quta ataupun Sabtah dalam bahasa Arab di sebelah utara uh, kota tersebut saya dia maghribi ya. kota ni ada uh, bandar kota maghribi kota saya ya. uh, waktu itu perpecahan kerajaan-kerajaan Islam dan dia berada di bawah al-Murabitun salah satu pada kuasa besar ketika itu jadi syekh ni tak mau bersama dengan kuasa ini dan dia melarikan diri ke Sicily jadi ketika dia melarikan diri ke Sicily dia diterima untuk bekerja sebagai ahli geografi untuk King Roger II. Ha, ini dah, maknanya dah, uh, sebab itu dah tahun 11100 11, lah, lebih kurang. Eh. Maknanya tadi jatuh 1071 di bawah Norman. Jadi, dah dah kepada anak kepada King Roger yang pertama, King Roger II. Dia bekerja dengan King Roger dan peta ini siap selama 18 tahun. Setelah 18 tahun dia berkhidmat dengan King Roger dan inilah Uh, peta yang sampai hari ini merupakan asas kepada lukisan peta dunia. Tapi kita macam tak kita macam pening kan tengok peta ni kan. Uh, sebab apa? Ta nampak tak kat bawah tu ada tweet Al Idrisi eh? Al Idrisi. Kita pening sebab apa? Sebab kita melihatnya secara lukisan itu dilukis secara terbalik. Ah uh, ni kalau kita terbalik kan baru kita nampak peta dunia tak? Ah uh, ni dia. Nampak? Uh, <laughs> Jadi King Roger II ni memang terkenal dengan bagaimana dia, walaupun dia uh, beragama Kristian Kemudiannya uh, mereka punya toleransi kepada umat Islam tu amat tinggi lah Banyak pegawai umat Islam uh, Dan kemudiannya pernah direkodkan oleh salah seorang daripada uh, travelog uh, Muslim Ibnu Jubair eh. Ibnu Jubair kata waktu tu bot Muslim hampir karam di tengah laut King William di bawah kerajaan ini, kerajaan Sicily sendiri menghantar bantuan untuk menyelamatkan umat Islam. Kemudian top-top uh, officer dia juga orang Islam. Uh, mereka masih lagi macam saya sebut tadi 200 tahun masih terus bercakap bahasa Arab. Jadi mahir bahasa Arab. Shilling tempatan bangsa mereka ni walaupun dah Kristian masih lagi menggunakan tarikh Hijriah. Ya. Tukang masak, chef-chef pun orang Islam. Uh, itu dulu kita dah pernah sebut Waktu dekat Andalus Ada banyak kitab-kitab resipi chef Chef Islam oh, Memang Itu adalah antara kekuatan yang ada Jadi inilah dia tabula rogeriana Dan ini antara Apa yang masih ada sampai hari ini Disimpan eh? Ini the coronation mantle ini Ada kufik skrip dekat Sebelah hujung ni eh? Tulisan kufik Ini adalah tradisi umat Islam yang dia kekalkan Begitu juga dengan pattern-pattern macam ni, pattern Islam ni. Ah, ha, pattern Islam. Yang tu pun juga dikekalkan. Dan itulah yang menarik untuk kita tahu tentang Sicily, kerana Sicily ni uh, sampai hari ni memang uniklah sampai hari ni. Inilah perang Manzikert tadi saya sebut 1071. Ha, bagaimana Byzantin kalah? Dan dinyatakan dalam tulisan sejarah pun ini adalah kekalahan yang paling memalukan bagi Byzantin. Sebab Manzikert telah uh, kalah di tangan uh, apa Saljuk sedangkan mereka ada 200,000 tentera Byzantine dan ketika itu Saljuk hanya ada 15,000 orang tentera ha. jadi bagaimana kekalahan itu berlaku itu memang takdir Allah lah eh? sebab itu dalam sejarah memang tak heran kan 313 lawan beribu-ibu Ha, jadi itu semua nanti kita saya akan sebut uh, saya akan kongsi nanti yang dipanggil sebagai nasrullah kan yang Membantuan bantuan pada Allah yang kalau kita dia bukan berlaku zaman-zaman dulu tau zaman sekarang pun dalam perang memang banyak terjadi dengan izin Allah eh? seperti mana dulu pernah cerita ambon tau umat Islam yang dibantai di ambon Indonesia apa ha, peperangan itu mereka berperang antara Kristian juga dengan Islam dan dalam masa yang sama juga tentera Kristian juga ada confess nampak ada tentera uh, berpuda putih kan dengan berpakaian serba putih yang orang Ambon pun tak tahu tak nampak pun tapi musuh nampak mungkin itu antara apa yang Allah berikan kepada mereka dalam peperangan seperti mana yang kita nampak nilah ha huh? di Afghanistan eh? jadi cerita-cerita ni kalau cerita dengan orang tentera orang, orang yang terlibat dia tahulah ada Perkara ni berlaku dan ini dipanggil dipanggil khaliqul adah. Perkara yang mencari adat. Secara normal tak mungkin terjadi macam tu. Tapi dia boleh jadi. Nanti saya akan kongsi selepas kita habis kelas nanti. Ada beberapa perkara mencari adat. Eh, saya nak kongsikan. Nantilah. Tapi bukan waktu ni lah. Eh. Okay. Kemudian Pope Gregory ni masih juga pada waktu itu kemudiannya baik juga dengan orang Islam eh. Kalau dengan Afrika, dia baik dengan padri itu memang betul lah. Di Spanyol, mereka bersimpati dengan, dengan orang Islam. Uh, pada waktu itu, dan dalam masa yang sama, dia pun tak setuju dengan monarki Kristian uh, Isabella dan juga Ferdinand. Eh, yang memang uh, bukan saja menzalimi orang Islam, tapi orang Yahudi terlebih dahulu. Nah, itu kita dah sentuh. Di Sicily, dia menyokong pula usaha untuk menyerang orang pagan. Bagi dia, yang tadi itu pagan lah. Norman lah. Eh? Dan walaupun dalam keadaan dia nampak macam baik ataupun menerima orang Islam, tiga tahun selepas Perang Manzikat tadi, dia telah buat satu perancangan untuk membebaskan Jerusalem, mereka sebut Jerusalem lah, daripada cengkaman musuh. Cengkaman musuh dia siapa? Muslim. Dan itu tak dapat dilaksanakan oleh dia. Tetapi 20 tahun selepas itu, di dalam Council of Clement ini, November 1095, mereka mengistilahkan kita perlu ada an expedition of knights and foot soldiers that was designed to rescue Jerusalem and the other churches of Asia from the power of the Saracens. Saracens ini siapa? Ah, ha, ini memang catatan daripada Kristian-Kristian Eropah menyebut Saracens ini sebagai orang-orang Arab nomad. Diorang istilahkan Arab nomad. Kalau Arab itu yang lebih uh, bertamadun. Tapi bila disebut Saracen itu, itu adalah pagan. Okey, kenapa waktu itu dia sebut pagan? Di, mereka ini tidak sebab yang yang memulakan ini adalah mereka Kristian Rom, Itali, bukan Byzantine. Byzantine tak ada isu dengan umat Islam di di sebelah Churches of uh, di sebelah Syam Termasuklah di, di Batul Maqdis. Mereka memang hidup dengan orang Islam di bawah pentadbiran yang baik. Tapi nanti kita akan tengok bagaimana ada sebahagian mereka kemudiannya menzalimi orang-orang uh, Kristen juga. Penyebab kepada akhirnya mereka bersama untuk berlawan lah. Tapi sebelum pada itu, mereka mendapat hak yang baik. Tetapi, mereka, kita ingat balik, kita bayangkan balik, di sebelah barat tadi, Kristen ini telah mendapat kesan yang cukup teruk. Uh, teruk daripada Vikings. Daripada the pagans, the nomads. Dan mereka berangga, beranggapan the pagans of the East sama macam ni. Jadi mereka istilahkan orang Arab pagans sebagai Saracens. Sedangkan dia tak tahu. Nanti kita akan tengok macam mana mereka terkejut bila the first crusade masuk ke Constantinople. Dia terkejut, eh bandar ni lebih hebat daripada bandar kita. Dia tengok kekayaan yang ada di kerajaan Sarjuk mereka terkejut. Mereka tak sangka rupanya ada uh, negara yang lebih hebat. Jadi maknanya mereka tak ada satu dia tak dia tak ada uh, apa kontak dengan uh, dengan timur pada waktu tu. Dan itu yang terjadi maka dia disebut sebagai to liberate Christians from sercants. So dia bimbang kejatuhan seperti mana Sicily dan juga beberapa daerah-daerah yang berada di bawah tangan the Vikings, the pagans ni. Jadi mereka mengikirkan akan berlaku juga. Dan ini hanyalah kesempatan yang cuba dia buat. Sebab dia tahu Norman sudah mula cuba untuk melawan mereka kan. Jadi mereka mengandaikan Norman akan pergi juga sampai ke sebelah sebelah apa nama ni kesuruhan kuasa dia dan dalam masa yang sama dia rasa pagans pun akan buat perkara yang sama di sebelah timur jadi dia nak ambil kesempatan ini Melaungkan semangat jihad. Ha, ini dipanggil jihad juga. Jihad Kristian terhadap Muslim. Dan jihad itu yang dibakar-bakar... ...yang kemudiannya menyebabkan... Se ...sekelompok masyarakat yang mula-mula daripada Jerman... ...yang dia tak buat perancangan. Dia pergi dulu. Sebelum The First Crusade yang sebenar lah. Yang dia dipanggil sebagai apa dia panggil? Uh, the People's Crusade. Okey. Kita akan tengok lepas ni. Hmm. Jadi ini adalah the persidangan dia tu yang sidang Clement tu uh, di mana ketika itu kita lihat tadi uh, bagaimana uh, Jerusalem atau Baitul Maqdis itu berada di bawah Saljuk pada asalnya kemudiannya Fatimiyah telah ambil alih. Fatimiyah daripada Mesir sudah mula mengambil kawasan Syiah eh kawasan Syam dan menyebabkan ketika mana Syiah memegang kawasan Baitul Maqdis, dia punya pilgrimage tak dapat dibuat. Susah untuk orang Kristian nak buat pilgrimage dekat Baitul Maqdis. Selama ni memang mereka buat pilgrimage, macam mana kita buat haji. Jadi mereka pun buat begitu. Tapi bila Fatimiyah ambil alih, dah menjadi makin susah. Dalam masa yang sama, Byzantine punya Maharaja Byzantine yang Alexius tadi, dia tulislah yang saya sebutkan tadi, minta bantuan pada Pope. Ya? Yeah, kat Rome. Dan uh, mereka telah menyebut antara lain isu yang dibincangkan dalam meeting Clement ini bahawa kerajaan eh, kawasan suci Kristian telah jatuh ke tangan Turks. Ya, salju. Waktu Fatimiyah pun yang menguasai adalah gubernur-gubernur daripada Mamluk. Jadi Mamluk ini orang Turks juga. Jadi kalau cerita pasal sebelah sini memang kebanyakannya melibatkan bangsa Turks. jadi dia menggunakan istilah inilah okey bermulalah satu angkatan yang tak berpengalaman datang di bawah pimpinan paderi mereka yang dipanggil the peter the hermits dia mengajak masyarakat dia pergi berjalan kaki uh, melalui Jerman uh, kemudiannya sampai ke uh, ke Konstantinopel eh mereka telah kalah. Mereka mula-mula lagi telah kalah di tangan Kilish Aslan. Ya, telah kalah dan sebelum itu sebahagian mereka pun telah dibunuh di Jerman. Eh maafkan saya, mereka bukan dibunuh, silap. Mereka membunuh Jewish, Yahudi di Jerman. Jadi semangat dia tu, dia melawan, so mereka mengistilahkan orang bukan Kristian semua halal darahnya. Jadi, bunuh. Ha, bagi dia, dia sampai ke satu tahap. Siapa yang bukan Kristian, mereka ini pagans. Jadi, the pagans, semua kita kena bunuh. Jadi, semangat dia itu melampau. Inilah kita ambil pengajaran. Dalam apa juga agama, ataupun fahaman, ataupun apa sajalah. Bila kita ekstrim, dia akan bawa kepada semangat yang dah melampau. Jadi, dia asalnya kata nak membebaskan Baitul Magdis. Tapi, dalam perjalanan, dia jumpa Jewish pun, dia bunuh. Uh, dan ini dipanggil the first anti-Semitic uh, events. Uh, ini. Tapi orang tak banyak cerita. Banyak cerita Nazi je. Jadi ini antara uh, apa yang berlaku 1096. Pendeta Peter. Ini Peter the Hermit dari Perancis dan juga Jerman. Eh? Uh, ini perjalanan mereka, The People's Crusade. Yang People's Crusade tu bermula daripada sinilah. Daripada kolon ini. Dan mereka akhirnya tidak dapat meneruskan perjalanan mereka kerana mereka telah uh, kalah di tangan uh, Kilish Aslan tadi. Eh? Kemudian apa yang terjadi selepas itu Maharaja Alexius sendiri pun terkejut tiba-tiba mana datang 30,000 orang ni. 30,000 tentera rakyat dipanggil. Sebab mereka ni tak berpengalaman. Bukan tentera pun. Tapi semangat jihad dia kuat. Ha, nanti kita akan kaitkan bagaimana anak muda kita pun kalau dibakar-bakar-bakar tapi ilmu tak cukup, sama juga dia pergi ikut ISIS. Dia pergi ikut, ini semangat yang sama. Jadi semangat jihad sebelah sini, bagi mereka dengan istilah mereka sendirilah. Kemudiannya nanti dilawan oleh semangat jihad kita juga. Tapi jihad kita memang ada sandaran dia. Tapi bila mana jihad itu tak difahami secara betul, maka jadilah anak-anak muda kita ikut grup-grup teroris ni. Ha, sebab asal asal saja mereka tu kafir, bunuh. Ha, sama tak? Jadi nampak tak? persamaannya dekat situ. Jadi Maharaja Alexius dekat Konstantinopel terkejut. Dan dia pesan jangan serang Turks lagi sebab kalau pergi juga korang pasti kalah. Dan mereka pergi sampai ke Nikea dan di situlah tapi ini bukan dia tak tunjuk sebab ini di, ini uh, boleh kita katakan uh, tak termasuk dalam first crusade lagi. Uh, walaupun sebenarnya ini adalah attempt, the first attempt lah. The first attempt dan mereka bertembung. Memang betul mereka bertembung dan kalah di bawah tangan Kilish Aslan. Okey. Uh, ini yang tadi. Okey. Peter de Hermit tadi. 1096. Kemudiannya diikuti oleh Count Emiko. Eh, bersama dengan dia. Dan Count Emiko inilah yang mengepalai pembunuhan Yahudi dekat Jerman. Dia yang mengepalai. Eh. Kemudian uh, diikuti pula lagi satu grup daripada Walter. Ah, mereka ini bertiga, tiga-tiga grup ni bertemu di Konstantinopel. Dekat situlah yang tadi saya sebut Maharaja Alexius terkejut dengan kedatangan mereka ini. Dan mereka kalah di situ. Eh, mereka akhirnya kalah di sini. Di Kilish Aslan telah membunuh mereka. Di Nikea apa nama tempatnya hari ini. Hmm. Konya ke? Saya tak ingat. Sekejap. Antioch. Antioch. Antio uh, masih lagi Antioch juga? Haa. Ah. Uh, kalau dalam bahasa Arab nama lain dia Antakya. Ha Antakya. Eh. Manti saya semak balik. okey. Ini lukisan yang menggambarkan macam mana Peter the Hermit ni dia bawa provokasi. Dia orang kata macam demonstrasi ya zaman sekarang kita nak faham demonstrasi jalanan. Jadi dia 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 slogan-slogan dia begitu bertenaga dan sebagainya. Dapat provoke masyarakat. Dan mereka ikut serta lah. Jadi kemudiannya uh, mereka kalah. Tetapi rombongan kedua datang. Rombongan kedua ni kemudiannya menjadi the first crusade lah. Ha? Itu terjadi pada tahun yang sama. Uh, penghujung 1096. Datanglah mereka ini. Tetapi mereka sebenarnya ada tujuan masing-masing setiap mereka yang datang lepas ni sebenarnya ada yang betul-betul nak dapat kemuliaan Byzantine. Ada yang sebahagiannya pula mereka memikirkan ini kita kan Norman. Kebanyakan mereka ni Norman ataupun kita panggil pagan tadi lah. Mereka memang tak boleh dengar perang, dia suka. Jadi dia pergi untuk berperang. Ha, nah, mereka pergi nak perang. Jadi semangat semangat Norman tu the culture tu lebih kuat daripada semangat agama, bukan semangat agama sangat. Ada juga mereka yang macam tu, sebab mereka kemudiannya, antara lain bila Patriarch tadi dah sebut, jangan dia, dengar, dia tak dengar. Dia tak dengar kata kata Patriarch dekat Konstantinopel Jadi, itulah antara sebab juga kenapa mereka berjaya lah. Ha, itu sebab semangat mereka tu. Kemudian, ada yang sebahagiannya, antara lain namanya Robert dia ikut jalan laut. Dia kata sebab tradisi, dia nak menyambung tradisi, legasi ayah dia. Ayah dia dulu memang selalu pergi haji ke Jerusalem dan ayah dia memang pernah lawan bangsa Turks. Jadi dia nak lawan juga. Jadi semangat dia tu bukan semangat agama dah. Dia semangat yang dah bercampur bercampur bau lah. Perkara tu sama juga sebenarnya dalam mana-mana siri peperangan dalam Islam pun ada sebahagian mereka yang ada hajat lain. Nah, yang itu diperbetulkan oleh Nabi. And dia ada, ada niat dia yang lain antaranya dia nak kena ranimah. Dia pergi sebab dia nakkan harta rampasan perang. Ha, itu terjadi juga dalam sejarah Islam. Dan kemudiannya diperbetulkan oleh Nabi. Kan? Dan antara uh, apa nama ni uh, yang menjadi uh, ceritanya perang Uhud. Eh? Bagaimana mereka terlampau cepat nak kan dia nak turun pergi ambil rampasan perang. Akhirnya mereka kalah. Eh? Dan Nabi juga terluka dalam perang itu. Jadi itu antara perkara biasa dalam perang. Uh, mana mana nak kata macam ni lah. Uh, bukan kata cerita perang sampai hari ni pun kan. Kalau lah ada satu ketua pun minta buat satu perkara dan dalam kita kata macam bersetuju orang ramai ni ada juga di kalangan yang bersetuju tu dia ada agenda lain. Memang akan ada masyarakat yang macam tu. Jadi dekat situ adalah uh, orang kata normal masyarakat manusia tu dia ada, dia ada perasaan yang macam tu. Bezanya adalah bagaimana kita mampu mengawal dia atau tidak. Itu yang terjadi pada Sayyidina Ali. Bagaimana mereka yang kata dia ni nak naikkan Ali sedangkan Sayyidina Ali tak minta pun supaya dinaikkan. Dan mereka mengatakan kesucian Nabi uh, Sayyidina Ali lebih daripada yang lain. Mereka ni susah kita nak dapat tahu siapa mereka ni. Yang bunuh Osman tu pun susah nak dapat tahu siapa mereka di kalangan tentera-tentera yang ada. Dan itu memang terjadi dalam sejarah Islam. Rombongan kedua ni ada Raymond, Godfrey, Baldwin, Bohemond dan Tancred ni. Jadi ini ada cerita yang lebih detail lah saya tak saya tak sentuh. So setiap satu ni mereka, mereka ada kekuatan mereka tersendirilah. Jadi akhirnya mereka berjaya mengambil alih tengah tu bandar Iznik. Ah ha, Nikia ni Iznik. Nikia tadi Iznik. Jadi yang tadi mulanya kalah Kemudiannya mereka bangkit balik dengan rombongan kedua yang lebih terlatih. Sebab mereka ini orang yang bangsawan, dan mereka juga ada kekuasaan, kekuatan tentera. Dan akhirnya mereka dapat lawanlah Kilis Aslan. Kemudian bandar seterusnya, Antioch sini, Antokia ni. Antioch. Jatuh juga pada Jun 1098. Kemudian mereka telah merasmikan uh, uh, Cecilia ini uh, ataupun kita panggil Armenia. Armenia, Cecilia. Ini kawasan mereka yang mereka telah dapat pegang bandar itu. Satu demi satu bandar mula jatuh dan Jerusalem berada di bawah tangan mereka. Saya gunakan istilah Jerusalem bagi mereka lah. Bila saya sebut Jerusalem maksud nak cerita pasal mereka sebut benda tu. Bagi Kristian disebut Jerusalem 1099. Sudah mereka dapat pegang akhirnya. Dan Tripoli pun juga jatuh selepas itu. Antara catatan yang disebut tentang perang salib ni, Persidangan Clermont tadi sebenarnya tak ada rekod sah yang bertulis. Yang kebanyakannya uh, adalah yang dicatatkan tentang persidangan Clermont itu adalah cerita tentang perang salib, punca perang salib pada persidangan Clermont. Tapi rekod persidangan tak ada. Ah ha, yang tu wallah alam ceritanya tu macam mana. Eh? dan ketika mana mereka datang untuk menyerang. Inilah catatan yang disebut dalam gesta. Ini antara rujukan yang antara rujukan penting ya eh, berkenaan dengan perang salib yang pertama ni dia kata mereka datang ke kawasan itu mereka lihat yang mempertahankan kawasan-kawasan Islam ini bangsa Turki, Parsi, ah yang ni saya tak pasti Polisia siapa, Saracens, maksudnya ni Arab nomad, Agulani dan ada Pagans. Nak menunjukkan sebenarnya mereka terlampau banyak. Eh? Tetapi kenapa kita tak dapat mempertahankan? Itu yang terjadi sebab keadaan politik kita pun tengah pucat kaci kita ber apa ber uh, kata, uh, bersaing untuk kuasa itu antara sama kerajaan Islam ketika itu jadi karbuka ni siapa so karbuka collected an immense force of pagans juga disebut dekat sini karbuka karbuka ni adalah governor Mosul bangsa Turk uh, di bawah Salju. Dia telah mengarahkan juga untuk mempertahankan. Itu pun adalah bangsa-bangsa yang disebut yang tak boleh dia kira. Maknanya ramai. Tetapi masih lagi tak dapat mempertahankan. Antara punca perang salib yang lain yang ditambahkan. Tadi sebab kata nak ambil balik Jerusalem kan. Kemudian antara punca yang lain menambahkan kebencian bila Konstantinopel jatuh di tangan uh, Saljuk. Ataupun kemudiannya Osmaniyah lah. Bila Konstantinopel sudah jatuh di bawah Uthmaniyah, maka muncullah semangat semangat yang lebih lagi untuk membenci ya, eh, untuk membenci apa nama ni uh, umat Islam lah. Dan istilah-istilah yang yang dipanggil bukan saja anti anti Turks pada asalnya, dia menjadi anti Islam. Dan dia bawa semangat rasisme. Dan semangat rasisme ini cukup kuat ketika itu di kalangan bangsa Kristian, orang Kristian kerana mereka merasakan dia panggil inilah antaranya dia istilah dia imago Turki ni satu elemen yang kalau dengar nama Turki ni bangsa tu oh ini musuh. Ha, jadi satu semangat kau dengar tuk ini barbar nomad. Mereka ni musuh kepada Kristian. Dan mereka juga beranggapan bahawa Islam itu waktu itu mereka menganggap Agama Islam itu juga adalah agama serpihan Kristian. jadi bagi dia murtad daripada Kristian, patut mereka bangsa timur telah memperkenalkan agama Islam. Jadi faham-faham yang salah ini membawa semangat yang lebih kuat lagi. Bukan kata nak mencari ilmu, nak mencari kebenaran, tapi lebih kepada terpukau dengan kata-kata semangat slogan untuk untuk melawan bangsa di sebelah timur. Jadi, ini antara istilah-istilah perang salib yang ada dalam kalau bahasa Inggeris, mereka kursids lah. Kalau bahasa Arab, panggil alhamlah as-salabiyah. Tetapi, ada juga yang menyebut harakah. Suatu gerakan, eh, gerakan sil, uh, salabiyah, salibiyah. Gerakan salibiyah ini maksudnya, inilah, cross lah. Kayu palang tu, Yang nak menyatakan bahawa mereka pergi atas nama gerakan semangat agama. Tetapi, semangat agama itu bukanlah semangat agama yang Pure agama. Tadi kita sebutkan dia dah jadi resis uh, sebab bangsa Turki uh, salah faham dia tentang nomads, tentang pagans dan sebagainya. Sehingga gereja sendiri melarang berbaik dengan Muslim. Sedangkan, di sebelah Byzantin, umat Islam, walaupun mereka berada di bawah Saljuk, mereka berada kemudiannya di bawah Osmaniyah pun, mereka diberikan hak. Ha, itu, itu tak oh, uh, itu tak menjadi isu bagi Orthodox Kristian tapi disebabkan the catholics membawa semangat yang tadi tu racism dan sebagainya membawa maksud muslim tu inilah juga antara pemula kepada yang menyebutkan tentang Islam itu terror agama of ha, the religion of terror ini adalah apa yang mereka andaikan sebenarnya kerana mereka melihat dalam kacamata yang semua diletakkan dalam atas nama agama atas nama agama Ah. Ha. Ha. jadi dah jadi apa ni? Bagi dia مدرس of Christian. Jadi kita boleh faham tuan ntu perempuan eh. Sebab ini berlaku sekitar tahun ini adalah uh, titah yang dikeluarkan sekitar tahun 1418. Titah yang dikeluarkan oleh Pope Martin yang mana kalau hari ini kita tengok macam mana the reporting on any terror act by Muslim dia akan sebut itu Islamik. Dia kata itu adalah the act of the Islam. Agama. Dia dengan agama. Sedangkan kalau perkara yang sama berlaku dibuat oleh orang Kristian, takkan disebut sebagai Kristian. Dia panggil, dia salahkan orang itu. Jadi, the treatment berbeza. Dan ini adalah sentimen yang sejak pada awal lagi dah dibawa. Sentimen dia, tengok tu. Dia guna murderers of Kristian. Bukan sebab... So dia, dia sebutkan, ambilkan semangat Maknanya hmm. orang Islam ni Memang dia nak lawan, nak bunuh orang Kristen Itu je ha, Jadi itu banyak Pemula dia adalah kepada Sangkaan buruk ah, Sangkaan buruk Kerana mereka mengandaikan Antara yang tadi saya sebut The pagans of east Is the same as The pagans of the west ha, Jadi dia, dia fikir macam tu Jadi pagans Bagi dia kafir Musuh Tuhan Perlu diperangi, perlu dibunuh. Ha, jadi, bagi dia, Kristian sahaja yang betul. Dan ini, seperti mana saya sebut tadi, asalnya di Ortodoks tak ada isu tentang bagaimana mereka treatment under the, uh, the Islamic State. Tak ada isu. Tetapi, bila mereka mula datang dan mengangkat semangat ini, mereka pun juga ada sebahagian sudah mula mengikut. Sebab itu, sampai hari ini pun, kalau kita jumpa Ortodoks Kristian, mereka lebih mesra dengan Islam berbanding dengan uh, eh Malaysia sekini tak ada Malaysia tak ada. banyak eh, Malaysia ada. Oh, saya tak tahu. Nah. Ha. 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 Eh, jadi ortodoks ni dia tak ada dia, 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 tak banyak benda-benda baru yang tafsiran-tafsiran baru yang kemudiannya dijadikan dogma politik agama yang betul yang menyebabkan itulah semangat-semangat uh, yang salah ini muncul. Dan kita dapat lihat dekat situ, dalam sekitar 1099, kejatuhan Jerusalem tadi yang kita sebut, ada tiga blok kuasa lah. Jadi, di sebelah timur, kita ada Islam. Di sebelah tengah ini, kita ada ya okay. Dan di sebelah barat, sebenarnya mereka adalah negara-negara feudal, yang asalnya di bawah King. Dan kemudiannya mereka ini baru keluar daripada zaman gelap yang kita panggil the dark ages negara yang asalnya daripada nomad-nomad ini mula tumbuh kemudiannya berubah pula mereka juga mula mengubah agama untuk menyesuaikan dengan uh, keadaan mereka untuk mendapat sebab Kristian waktu itu nak dapatkan pengaruh daripada rakyat jadi mereka membawa semangat-semangat yang perubahan-perubahan dalam agama dan juga gereja dan kawasan ini yang sebelah kiri ni adalah kawasan yang paling jauh tertinggal dari segi ekonomi berbanding timur dan juga di tengah ini adalah kawasan yang membangun tu kawasan ni tetapi mereka ni begitu banyaknya mereka bertelagah sama mereka sehingga mana ketamadunan itu memang tak wujud kalau tuan-tuan perempuan pernah ingat sebab mereka memang uh, saling berbunuhan itu begitu lama dan kalau tuan-tuan pernah ingat, saya pernah sebut dekat sini waktu kerajaan Islam ada di Andalus, satu surat daripada Perancis datang menyatakan bahawa bangsa kami bodoh, tak tahu apa, kami nak hantar anak-anak kami. Belajar dekat sini. Ha, dia mengaku. Mereka tak tahu apa. Itu yang dipanggil the dark ages. Jadi, hantar. Dan memang dibenarkan orang Islam, orang Kristian, orang Yahudi semua datang belajar di Andalus. Dan inilah Pemula kepada bila mana mereka mula uh, kuasa gereja semakin kuat. Kemudiannya, wujudnya kelompok-kelompok uh, yang bagi fund. Orang-orang bangsawan bagi fund. Funding. Dan kemudiannya, adanya asalnya masyarakat petani dan sebagainya. Mereka ni hanya ikut kerahan je. Apa yang disuruh, kemudian ni diikut. Dan lama kelamaan, mereka mula terutamanya dalam perang salib yang pertama mereka terbeliak mata bila mereka sampai ke kawasan Saljuk bila melihat tadi yang saya katakan kekayaan mereka seni bina mereka jalan raya dan sebagainya mereka baru nampak dan di situlah mereka kemudiannya makin maju di sebelah di sebelah barat mereka sudah pun sebelum itu sebahagian belajar daripada Andalus jadi ilmu-ilmu sains sudah mula dan ini nantinya nanti wujudlah renaissance yang kita belajar. Ha, jadi asal mereka, mereka boleh kita katakan lambat sikit matang. Lambat dapat ilmu lah. Tapi bila mereka dapat ilmu ketika mereka sudah mula bangkit, keadaan kita kat sini kucar kacir. Sebab sudah mewah, sudah senang. Ha? Sudah ada tak hirau dah pasal rakyat yang fikir poket masing-masing. Itu terjadi. Ha? <laughs> jadi, itu yang terjadi. Dan mereka telah menguasai sampai ke hari ini tuan-tuan eh. Tuan-tuan perempuan. Ini antara kitab yang yang awal menceritakan eh. Uh, iaitu uh, ini adalah ulama' di Damsyik Ali Ibn Tahir As-Sulami. Menulis kitab ini yang ini memanglah uh, ini translation dia eh? 6 Enam tahun selepas Baitul Maqdis jatuh di tangan uh, tentera salib 1099 tu. Dia menulis kitab ni. Dan dalam kitab ini disebutkan bagaimana semangat jihad orang Kristian terhadap Islam menyebabkan dia dapat pegang Sicily. Semangat jihad mereka menyebabkan Sepanyol jatuh. Semangat jihad mereka menyebabkan Antakya di Syria atau Antioch tadi, uh, Antioch tadi jatuh di tangan tentera Salib. Dia nak cerita bagaimana orang Kristian dengan faham mereka itu boleh menimbulkan semangat jihad. Dan semangat jihad ini Terpaksa juga ditulis oleh beliau kerana ketika itu semangat jihad sedang lemah di kalangan umat Islam. Ha. Bukan umat Islam secara keseluruhan ada sebahagian yang memang nak menghidupkan semangat jihad, tetapi pemimpin-pemimpin politik tak nak berjihad. Ha. Pemimpin politik tak nak berjihad. Jadi ini adalah yang patut yang kita pelajari sampai hari ini ya. Jadi uh, ini lukisan yang menggambarkan bagaimana umat Islam di Antakya dengan tengok kalau kita tengok pun ni seni bina cantik ni. Maknanya di istana lah eh. Bila mana bangsa Normans tu tadi dia datang, ini adalah gambaran mereka yang tengah panjat eh, yang dekat sini ni. Umat Islam melarikan diri lompat. Ini adalah gambaran lukisan Gustave Doré ini menggambarkan bagaimana kejatuhan Antakya Antioch tadi di bawah tangan tentera salib. Dan memang nak cerita dekat sini memang keadaan ketika itu tidak mampu untuk melawan sedangkan kita mempunyai bangsa yang pelbagai yang bersama di dalam kerajaan Islam pada waktu itu. Juga ditulis dalam ini tuan-tuan perempuan saya cuba belajar daripada rakan saya kitab ini tapi saya rasa sampai meninggal pun saya tak habis baca saya rasa susah. Eh? Jadi, bila kami cuba baca ni, hanya ambil cerita-cerita ter, terpilih saja. Sebab Ibnul Qasir ini, eh, Ibnul Al Al Asir ini, dia menulis kitab ni ada berapa jilid ni? Ada 12. 12 jilid ya. Eh? Dan 12 jilid ini dia ceritakan satu demi satu. Dan kalau tuan-tuan perempuan memang antara rujukan sejarah Islam, kalau kita lihat ini antara yang baik sebab Ibnul Athir ini adalah uh, ahli hadis juga. Jadi, cara dia menulis adalah cara disiplin hadis. Maksudnya, sangat ketat. Jadi, bila ketat, uh, dia cari yang, yang orang kata tak kontroversilah. Maknanya, apa yang dia masukkan dalam fakta-fakta dia adalah fakta-fakta yang dia dah saringlah. Sebab fakta lain mungkin ada khilaf ke apa kan. Jadi, yang dia nak ambil yang paling dia yakini. Tapi, nak membacanya memang... Ayah lah sampai hari ni pun dia tak jumpa terjemahan lagi. Ha, antara terjemahan yang cepat dibuat ialah Indonesia. Tapi kalau siapa jumpa saya, setakat yang saya tahu masih tak ada terjemahan Al-Kamil fi't-Tarikh ini. Ini memang penceritaan sejarah yang begitu detail mengikut kronologi. Eh, kronologi. Dan Ibnul Athir menyebutkan bagaimana jihad Kristian terhadap Islam ini diceritakan juga. Dia kata bagaimana bila mereka menang menguasai satu-satu bandar sebagai contoh Baldwin tadi dah dapat uh, tawan uh, apa nama Sicily nanti lepas Norman tadi akhirnya jatuh juga di tangan uh, tentera Kristian ini menghantar mesej kepada Roger Friend bagi tahu bahawa mereka telah berjaya dan mereka akan menakluk utara Afrika pula mereka sampai ke tahap itu dan Rojo menjawab dia kata kalau nak buat jihad waktu tu mereka baru saja memenang, uh, menang mengalahkan Sicily dan pada waktu itu dia berhasrat asalnya untuk menakluki utara Afrika tapi apa yang disebut oleh a uh, Rojo of Frank ini dia kata kalau nak jihad tak payah jihad ke utara Afrika kita pergi jihad ke Baitul Maqdis dan itu dicatatkan oleh uh, Al-Kamil fi Tarikh dan itu antara uh, usaha ataupun istilah yang begitu begitu penting yang menyebut memang ini dipanggil sebagai jihad Kristian. Jadi semangat dia adalah semangat agama. semangat untuk membebaskan Jerusalem yang dia sebut dah. Jadi satu demi satu uh, the Franks. Ini dipanggil pula the Franks. Oh saya ada satu slide kat mana? The Franks dah nampak tu the Frankish Empire ni. Mereka dah menyebut yang tadi Norman kat sini, dia tak panggil Norman dah. Apabila mereka sudah uh, kuasa ini sudah bersatu dan mereka dipanggil sebagai The Frankish, selepas daripada itu catatan sejarah juga menyebut The Franks. Dan The Franks itu dia termasuk juga The Viking pada waktu itu. mana ha. dia ada lagi yang yang ciri-ciri Viking tu, Normans tadi. Tetapi kalau kita baca, kebanyakan nanti bila sebut Franks, dia akan melibatkan bukan sahaja Perancis, tetapi sebahagian juga daripada Jerman. Ha, dia akan termasuk sekali. Satu demi satu Toledo di bawah uh, Cordoba sudah mereka uh, dia uh, invade, Franks invade, kemudian Franks tawan Sicily tadi, kemudian dia tawan Antakya. Jadi inilah empat wilayah Kristian yang maknanya mereka berjayalah kejayaan Perang Salib. Eh? Kejayaan Perang Salib bila mana mereka dapat memegang empat wilayah. Kalau secara jelasnya inilah dia. County of Edessa, Antioch, Tripoli, kemudian kita ada Armenia, Stilisia. Okey. Jadi ini adalah kejatuhan yang awak ada. Dan juga satu lagi di sini kalau ikutkan Kingdom of Jerusalem ini dia bertukar tangan lah. Dia asyik bertukar tangan-bertukar tangan. Tapi mereka mengistilahkan Kingdom of Jerusalem. Ha, ini bila nak ceritakan bagaimana mereka menguasai uh, Spanyol. Uh, ini adalah Kristian Zimi lah kita panggil. Ya, eh, Kafir Zimi lah. Kafir Zimi di dalam Andalus, mereka dikenali sebagai Mozarab. Jadi, the Mozarab ini, si standur ini adalah Mozarab. Mozarab ini menyebut bahawa ketika mana mereka kalah Uh, by the arabs mula-mula mereka kalah And, kan saya kan al-andalus originally belong to the christian okey christian kemudian mereka kalah di bawah tangan arab sekarang mereka sudah kuat mereka sebut yang dimasukkan the franks tadi mereka sudah kuat dan hari ini mereka nak dapatkan balik apa yang mereka telah hilang ha uh, tapi by force lah ha uh, by force dan itulah yang terjadi dan begitu juga, kita tengok ucapan Fernando ini. Ini ditulis uh, uh, dalam rekod Ibnu Idari. Dia menyebut, ini ucapan dia yang dihantarkan kepada Duta Toledo. Yeah. Jadi, dia kata, dia suruh, pendek kata, dia memang nak nyah habis umat Islam daripada bumi Sepanyol. Bumi Jadi, ini adalah tiga perkataan penting. Yang tadi saya sebutkan, The uh, Franks. Bagi tulisan Arab, bila sebut The Franks, ini adalah orang Barat. Jadi, dia bukan sekadar Frankish Empire tadi. Ha, ini yang saya masukkan tadi. The Franks adalah bukan sekadar, kalau hari ini mungkin kita ingat Franks ni uh, Perancis lah. Tapi, bukan juga. Ha, dia bukan The French. The Franks. So, The Franks ini bagi tulisan Arab, dia maksudkan orang Barat. Kerana ketika itu, kejatuhan Spanyol bukan sekadar Uh, orang kata apa bukan sekadar di negara sempadan tetapi yang dia lihat adalah bagaimana mereka ini, dia bukan saja di sini kan, dia pergi sampai keseluruhan kawasan Mediterranean dan juga kawasan Laut Mati jadi ini yang dikatakan orang Arab yang dipanggil orang Arab sebut The Franks dan mereka ini orang Barat, kemudian Istilah yang kedua jihad. Jihad kita tahulah. Tak payah bincang sangat. Kemudian crusades. Crusades ini dalam kataan Perancis crusery ini adalah asal daripada nama crusade itu to take the cross untuk dia bawa. Maksudnya mengangkat the cross itu. Ha, jadi itu adalah semangat yang disebut. Apa yang terjadi bagi kita kerajaan Islam dalaman perebutan kuasa dalam kerajaan Saljuk juga begitu uh, orang kata uh, apa ni meruncing lah jadi ketika mana berlakunya perang-perang salib ini semangat jihad tu kurang kerana sedang rebut kuasa kerusi tak banyak jadi nak bagi-bagi kerusi nak ni nak kerusi nak kerusi tu kan jadi perang memudahkan mereka ni untuk menyerang jadi menyerang Syam, Aleppo, Damsyik, satu demi satu Dan ini saya ringkaskan saja. Kita tengok sedikit demi sedikit antara lain masyarakat Aleppo ni Minta bantuan daripada Baghdad Nampak tak? Masyarakat ni nak berjihad dah pun Jadi minta bantuan, waktu itu tak dilayan Malah mendapat respon keras eh? uh, Dan kemudiannya Sultan Muhammad eh? Sebab bila tak layan Masyarakat ni buat apa? Dia pergi rosakkan mimbar dekat dekat Baghdad. Dia orang tengah baca khutbah Jumaat dia kacau. Sebab dia nak minta bantuan ni. Sebab raja mereka sendiri ataupun gubernur di Aleppo sendiri tak bagi uh, bantuan dia pergi ke Baghdad. Jadinya Sultan Muhammad Saljuk waktu itu setujulah hantar ekspedisi perang ke Syria di bawah pimpinan Al Maudud iaitu Amir daripada Mosul eh. Jadi sampai ke Syria, sampai ke Syam ni kebanyakan so, amir dekat Syam ni, ni kerajaan-kerajaan Islam ni. Kita panggil sebagai gubernur lah, mudah, mudah fahamnya. Tak menyokong mereka ni. Jadi, Raja Aleppo pun tutup pintu, terpaksa pulang. Jadi tak perang pun. Mereka terpaksa pulang. Datang semula, satu-satu satu tiga untuk bantu. Waktu itu Al-Maudud yang membawa semangat pimpinan uh, perang jihad tadi telah pun dibunuh. Dikatakan dalam uh, uh, catatan yang sebahagian menyatakan bahawa dipercayai Al-Maudud itu dibunuh oleh bangsa Setup sendiri. Dekat Damsyik. Atas arahan uh, Atabir, At gubernur dekat Damsyik. Jadi, duk sibuk tentang kuasa. Eh? Bantuan daripada Sajuk sudah datang tapi tak dapat sokongan. Kemudian ni pula, Sultan Muhammad menghantar pasukan tentera berbalas menyerang Syria. Dan ketika dia sampai, dia tengok Frank ni boleh pula melawan mereka. Tapi siapa yang bersama dengan Frank? Saljuk Damsyik dan juga Aleppo. Mereka pula buat alliance dengan dengan tentera Frank ni ataupun... Ha? Ha, ya, cerita dia berulang je sejarah ni. Ha? Ha, jadi buku As-Sulami tadi saya tunjuk, dia kritik perkara ni. As-Sulami tadi cerita kritik bagaimana jihad Kristian lebih kuat. Dalam masa yang sama, jihad umat Islam tu hilang. Hilang. Dan itu antara kelemahan dalaman kita yang menyebabkan mudahnya lebih lebih mudah untuk jatuh. Sebab ni, ni cerita ni sebelum Baghdad jatuh ni. Keadaan sebelum Baghdad jatuh. Keadaan umat Islam kat situ pun dah lemah. Bayangkan Abbasiyah pun memang lemah. Jadi dekat mana untuk kita secara logiknya pun keadaan waktu itu memang menyukarkan kita untuk uh, mempertahankan Baghdad. Dan seperti mana saya sebut tadi, yang tadi nomad yang tidak bertamadun, mereka bersatu. Kita dah bertamadun, dah hebat, dah sini bina hebat, istana gah, tetapi kita berpecah belah sebab puasa. Jadi walaupun adalah tentera ke, adanya uh, apa, peralatan canggih dan sebagainya pun tetapi disebabkan kita tak bersatu tak boleh buat apa dan itulah yang terjadi maka dalam kitab tadi dia sebut supaya mari kita pergi jihad, dia minta, ini cadangan dia kena revive balik spiritual kita bersatu antara orang Syam, Mesir dan juga Jazirah Arab kita kena berjihad melawan Franks agak-agak orang, orang Islam dengar tak tahu. <laughs> Allahu akbar Ini takdir Allah. Eh, uh, Allah nak suruh kita belajar lah. Eh. Maknanya, tak ramai orang turuti. Orang masih tak mengangkat semangat jihad itu. Sehinggalah Imaduddin Zinki. Uh, itu yang tadi ada kerajaan Zinki tadi. Dapat menawan balik county of Edessa yang di, berada di bawah tangan Kristian. Dan dia punya panggilan jihad, dia berjaya. Dia berjaya. Ini adalah bangsa Kurdi. Kan? Ha, Kurdi. Orang, -orang Zinki. Kemudiannya, uh, selepas Imaduddin Zinki dapat menguasai Edessa, Imaduddin Zinki meninggal dunia. Apa jadi? Jihad dah tak ada balik. Dan dia pun mati dibunuh. Ya? Kembali lemah umat Islam. Ha, ini Zinki. Dan bahasa Inggeris panggil Zengrit. Zinkiah ini. Kemudian, 1144 dapat kuasai. Mereka diserang. Ahmaduddin Zinki diserang oleh penguasa Frank. Kemudian, masyarakat Kristian. Okey, ketika Ahmaduddin dapat menguasai Ar-Ruha. Ini nama nama bahasa Arabnya lah. Edessa tu. Dan masyarakat Kristian masih lagi diberikan hak yang ada duduk dalam kerajaan uh, Edessa tadi. Diteruskan oleh Nuruddin Az-Zinki anaknya dalam perang salib yang kedua. Ha, ini sambung saya tak saya tak detailkanlah. Kemudiannya nanti perang salib yang kedua mereka dapat sepatutnya mereka tawan balik Edessa daripada Turks. Ini uh, the Franks nak tawan balik. Tetapi mereka pergi serang Damsyik. Sedangkan dia sepatutnya pergi nak menawan Edessa dalam perjalanan dia pergi serang pula Damsyik. Dan ketika itu masih lagi disebabkan Nuruddin masih hidup, masih lagi berjaya untuk berjihad melawan Franks. Dan ketika Aleppo diserang, madrasah-madrasah ini. Ha, ini sebab saya saya pernah sebut tentang soal uh, tarikat. Kita uh, susah untuk kita menolak sepenuhnya. Sebab di situ nanti kita, mungkin saya tak dapat terang sepenuhnya nanti. Nanti lepas habis kelas kita, saya contoh-contoh sikit saya nak tunjukkan bahawa ada sebahagian mereka sama jugalah. Kalau kita ekstrim dia akan jadi orang kata memang dia menyeleweng. Ya? Eh? Jadi sebahagian mereka yang di bawah syekh-syekh ini Halawiyin, Asruniya dan Nafariyah ini daripada Naisabur dan macam-macam ini mereka ini yang mengangkat semangat jihad. Dan jihad ketika itu bukan sekadar melawan melawan ini melawan Franks tetapi Syiah juga. Ketika itu Fatimiyah sedang bangkit dan Syiah masih ada di Aleppo dan mereka juga melawan Syiah. Dan ini antara kata-kata Nuruddin Az-Zinki tadi yang dia nak adalah jihad against the associated. Eh? Maknanya the musyrikin. Tak kira lah siapa mereka itu kan. Jadi Inilah yang dia inginkan dan semangat itu memang dapat uh, diteruskan. Dan seterusnya nanti apabila Zinki sudah uh, melemah muncul siapa? Yang membebaskan Yerusalem ataupun Baitul Maqdis adalah Salahuddin al ayubi Ah ha, jadi Salahuddin pula yang mengambil membawa semangat jihad itu dan itu diceritakan dalam kitab ini Fada'il quds menceritakan bagaimana the peak time zaman Salahuddin ini ditulis oleh penulis Ibn al-Jawzi ini daripada Baghdad dan ketika itu ada sebahagian ulama Hambali juga sudah mula malah nak mengambil alih Baghdad eh, Baitul Maqdis lagi sebab dia kata dekat situ ada macam-macam dah ada tradisi Yahudi, Kristian. Jadi tak ada tak ada kepentingan. Dan Salahuddin Al-Ayyubi yang membetulkan balik faham sebahagian ulama Hambali ini menyatakan bahawa dia kata ini adalah tanah yang perlu kita pertahankan dan itu kemudiannya Ibnu Qudamah uh, Ibnu Qudamah antaranya yang kemudiannya kembali dengan bawa ini adalah tanah suci yang perlu dipertahankan jadi panjanglah tuan-tuan dan -tuan, puan saya tak nak sentuh tentang itu saya nak kepada penghujungnya selepas kematian Salahuddin kembali sama macam tadi Nuruddin meninggal habis semua jihad habis Salahuddin al habis habis juga Sampaikan mereka sanggup pajak Baitul Maqdis eh, kepada Raja Frederick. Eh, nah, itu terjadi sampai ke Perang Salib yang ke-6. Dan kenapa Perang Salib ke-6 ini juga kemudiannya uh, muncullah Mamluk. Dan ketika mana Mamluk, kita pun tahu kita dah bincang tentang Mamluk. Bagaimana mereka bertelagah dengan uh, al Ayyubiyah tadi. Dan kemudiannya Gubernur-Gubernur Ayyubiyah pun dah, dah lemah dah. Waktu tu dia duduk takut dengan Mamluk dah Eh uh, dengan Mongol dah Ayubia. Kemudian dalam masa yang sama Mamluk juga bukanlah Kekuasaan yang Sepenuhnya nak melawan Dengan uh, Franks ni Sebab dia ada masa dia bersama juga Sebab dia nak lawan Ayubia. Jadi dia pernah juga bersekongkol dengan Dengan uh, tentera salib untuk melawan Ayubia. Dan ada masanya dia cuba uh, apa nama ni mongol pun pernah cuba untuk minta bantuan daripada franks kan untuk melawan mamluk sebab so, mamluk ini asalnya mereka pun tidak begitu kuat melainkan di bawah sultan qutus yang menyebabkan uh, mongol kemudiannya tak muara lagi dah lepas pada itu ha, tapi nak cerita perang yang uh, perang salib ke-6 tadi ni yang di sini selepas semangat jihad sudah pudar Waktu itulah tak lama selepas itu jatuhnya Baghdad. Jadi kita boleh bayangkan keadaan tu memang lemah sangat. Kerajaan Islam sesama kita, kita duduk lawan sehingga mana semangat jihad dapat naik balik tapi setelah jatuhnya kerajaan Baghdad. Jadi Abbasiyah yang kita sebut Baghdad tadi pernah berada di bawah lima fasa ini di mana mereka sudah mula lemah sekitar kurun yang ke-9 ini di bawah Saljuk eh di bawah Saljuk mulanya tapi Saljuk begitu berkuasa tapi kemudian dia lemah melemah dan Syiah naik dan ketika mana Syiah naik memang keadaan itu uh, umpama boneka saja khalifah itu kemudian apabila Mamluk naik ketika itu mereka diletakkan di Mesir eh khilafah itu diletakkan di Mesir kerana sudah pun berada di dalam keadaan mamluk apa nama ni buai uh, syiah dan juga kemudiannya kedatangan Mongol kan kita tahu juga di bawah kerajaan Abbasiah ini banyaknya tentera tentera Turk jadi tentera Turk ini juga antara yang mereka tak percaya dah lepas tu yang mereka tak percaya dan kemudian dominasi Arab kembali dan akhirnya 1258 jatuhlah Baghdad di tangan Mongol. Ha. Apa kaitan yang saya nak sebutkan tentang Kristian tadi? Ah, ini dia tuan-tuan perempuan yang saya sebutkan di bawah Mongol. Genghis Khan berkahwin dengan anak Togrul. Togrul ini adalah bangsa Kreds tadi. Kreds Mongol. Suku Kreds. Mongol Kristian. Ha, ah, ini Mongol Kristian sebelah kanan ni. Monggo Kristian ni dia berkahwin dengan siapa nama dia Allah Maksudna Muhammad Muhammad Becky kalau tak silap, ujung nama dia Becky. Becky ni dikenali sebagai yang penyebab kepada mereka betul-betul uh, mempertahankan juga orang Kristian adalah ada satu kepercayaan Nestorian Kristian. Kristian sebelah timur. Itu adalah satu legenda tapi itu mencetuskan semangat untuk uh, mereka meneroka sebelah timur dipanggil Prester John. Pernah dengar cerita ni. Preston John ini adalah uh, uh, boleh dikatakan seperti kita panggil apa eh. Macam ketua padri sebelah timur lah. Ketua padri sebelah timur. Yang mana sebelah barat tadi antara dia punya point kepada perang salib dan juga penjelajahan penjajahan nanti yang kita tahu kan penjajahan the exploration the age of exploration by sea tu adalah disebabkan antara alasan yang dia gunakan adalah untuk mencari Pastor John. Tapi Pastor John dah 300 tahun dah. Tak ada. Jadi dia nak mencari keturunannya. Dan antara keturunannya adalah keturunan di sebelah Mongol. Yang dipanggil, mereka mempercayai bahawa Togrul atau orang Cina panggil Wang Han adalah Pastor John yang hilang tu. Ha, yang yang tak dijumpai. Jadi, daripada keturunan ini, ini adalah suku yang lain ni Yesuge dan Kraits ni kan. Uh, yang ini uh, apa nama suku-suku Genghis saya dah, dah lupa dah. Jadi Genghis Khan anak kepada Yesuge dikahwinkan dengan anak kepada Togrul, the Prester John. Jadi bagi mereka di sebelah Kristian di sebelah barat, dia kata, "Ush, ini keturunan yang luar biasa ni." Dan mereka cari selama ni. Kemudian apabila anak Genghis Khan, Hulagu Khan, Hulagu Khan inilah yang menjarah Baghdad. Dia ni, siapa isteri dia? Dokus Hatun. Dokus Hatun ni anak kepada Beki. Dan dia juga Kristian. Dan Kit Buka, ini adalah general perang yang general kanan dia. Kit Buka namanya. Inilah dia bangsa Turki Naiman ni. Turki Kristian yang tadi saya sebut. Dia adalah Turki Kristian dan dia berperanan memimpin tentera untuk menjatuhkan Baghdad. Dan ketika mana Kristian di barat mencari-cari Prester John ini mereka dapat tahu dan mereka telah pergi sebelum daripada kejatuhan Baghdad mereka telah menghantar ataupun pengembara mereka telah pun bertemu Giovanni dan juga William Robrok ni telah pun bertemu dengan Mongol di istana di Karakorum. Jadi mereka telah bertemu dengan Guyuk Khan dan juga Mongke Khan untuk menyatakan bahawa mereka bersama dengan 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 Mongol tetapi Mongol tak nak terima. Sebab Mongol tak percaya ada Kristian sebelah sana. Waktu tu dia pun tak pernah sampai ke sebelah barat. Jadi yang datang ni daripada mana? Jadi dia pun tak kenal istilah Pope tu. Dan mereka minta untuk mereka ni bersama dengan katolik. Dan ketika itu uh, apa nama ni monke dan juga guyuk pun mereka tak menerima. Mereka kata panggil pop tu datang baru saya nak nak, nak jumpa. Ah ha, macam tu. Macam tu cara dia. Ada dalam dalam movie juga. Ha. <laughs> ha. Jadi dekat sini yang dikatakan bila mereka mengasosiasi Dokus ini sebagai keturunan Prester John. Jadi ini adalah kekuasaan Kristian yang luar biasa. Menyebabkan juga Mongol merasakan ush Kristian ni satu agama yang uh, yang superior juga. Dan tapi mereka tak masuk bukan masuk uh, masuk Kristian ni tak masuk ni. Isteri isteri Kristian lah tapi dia tak masuk dia tetap dengan agama mereka. Agama mereka asalnya memang inilah uh, Tengri. Kemudiannya ada yang masuk Buddha. Ni Ulagu anak dia masuk Islam. Siapa nama anak dia? Bila masuk Islam kemudian dia punya cucu masuk Buddha pula. Uh, jadi agama mereka bertukar-tukar. Dan inilah yang dikatakan tadi yang sejak awal saya sebutkan ada peranan-peranan yang kita sebut Mongol sendiri kemudian kita ada Syiah dan kemudian kita ada semangat Kristian juga dalam ni. Ha, menyebabkan perang salib yang kita sebutkan tadi berlaku sebanyak berapa kali? 8 kali eh. Oh, 8 kali. Saya, saya pun tersilap tadi saya sebut 7 sebenarnya 8 dan kejatuhan itu berlaku selepas tengoklah 7 kali ketika mana yang kita sebut tadi semangat jihad kita lemah kat sini. Dan kejatuhan itu berlaku dan itu nak menunjukkan bahawa kejatuhan itu sebahagian mengatakan dalam tempoh 10 hari ada yang mengatakan 12 ada yang mengatakan 15 jadi secara umumnya 12 hari menunjukkan betapa lemahnya 12 hari kejatuhan Baghdad dan itu terjadi disebabkan oleh adanya campur tangan luar di samping kita yang berada di dalam mempunyai kacau bilau yang menyebabkan kita tak stabil itulah yang terjadi yang kesan kesan ini Uh, antara lain bagi umat Islam yang mengambil semangat kita lambatlah maknanya kan kalau ketika itu jihad itu sepatutnya dipertahankan dengan kuat dan akhirnya cerita ini cerita perang salib ni dimainkan sampai ke hari ini untuk mengangkat pula semangat antagonis terhadap barat apa saja barat terlawan eh dan mengangkat cerita crusaders itu sebagai satu cerita untuk convertkan umat Islam kepada Kristian. Maksudnya supaya umat Islam keluar pada Kristian. Dan semangat ini dimainkan oleh mereka-mereka yang teror. Semangat jihad ini diambil semangat melawan balik Perang Salib tadi. Cerita Perang Salib tadi dimainkan semangat oleh Daesh. Hari ini wanita dijadikan senjata, diletakkan bom. Kata ini adalah cara untuk kita bunuh Uh, ya, kufar kan uh, dan perkembangan ini amat mengimbangkan nampak macam tak ada berkembang sangat tapi media sosial melalui media sosial eh yang anak-anak yang tu saya sebutkan dulu pun kita hati-hatilah so mereka menggunakan antara istilah dia konsep jihad takfiri maknanya dia mengkafirkan orang aja kafir bila kafir bunuh kafir bunuh jadi itu antara uh, cara yang dia buat di mana menyebabkan juga Islam disalah artikan hari ini. Yeah? Mereka menggunakan juga istilah mereka menantikan Imam Mahdi. Mereka bersama dengan Imam Mahdi. Jadi mereka adalah pasukan yang sedang menanti Imam Mahdi. Antara faham-faham yang ekstrim yang menyebabkan ada juga orang yang faham yang, yang terima. Antara contoh ni adalah letupan di Filipina yang dibuat dengan semangat jihad menyerang orang Kristian, serang gereja 2017. Semangat ini dibuat oleh orang mereka sendiri uh, dan memang sudah tentu kita tahu Abu Sayyaf itu dilantik sebagai pemimpin Daesh Asia Tenggara. Yang uh, ini juga antara apa yang terkesan sampai ke tempat kita dan uh, begitu juga sampai ke Indonesia. Uh, ini apa yang terjadi? Cubaan menyerang acara penutup sukan si. Ini dekat Malaysia. Kita rasa macam tak percaya ada orang akan ikut. Tapi mereka ini memang cubaan oleh kumpulan Abu Sayyaf untuk menyerang Bukit Jalil. Ini berlaku pada 2017. Eh? Kita macam tak percaya. Tapi memang ada orang yang percaya semangat ini. Eh, Tampak tu. Suspek pernah terlibat dalam pertempuran tentera Filipina. Menculik enam tebusan warga Filipina. Menyembelih tebusan Kristian di selatan Filipina pada tahun 2010. Jadi sebab itulah. Ini gereja di Surabaya. Yang kita pun tahu 2018. Letupan berlaku. Semangat yang datang kat dia, semangat yang sama. Dia, kumpulan dia tak besar. Ha, dia tak besar. Tapi dia sanggup mati. Demi, demi Islam lah. Bagi dia demi Islam. Kita kena, dia nak syahid je. Dia tahu syahid tu akan masuk syurga tanpa hisap. Jadi, dia mengesahkan siapa. Kalau ada orang Kristian, kawasan tu Kristian, kita bunuh lah. Kalau eh? Saya pun tak ingatlah nama dia ha, Tapi ada mereka menyebut Kalau dekat Syria mereka sebut nama dia uh, Kumpulan dia ha, Memang dia sebut sebagai Daesh lah uh, Kemudian antara nama yang lain Yang kita pernah dengar ISIS ISIL eh? Itu nama-nama Nama-nama baru mereka lah uh, Jadi uh, Saya nak buat satu kesimpulan Maknanya kefahaman agama Tak kira agama apa pun kalau tak ditunjangi dengan ilmu, memang akan bawa kepada ekstrim. Kebanyakan mereka ni terima bulat-bulat. Macam kata saya sampaikan ni, terima bulat-bulat pun boleh menyebabkan kita ekstrim, terlebih-lebih. Ha, Kadang-kadang, mungkin Tok Guru dia cakap sikit je, tapi dia punya semangat lebih, dia mempengaruhi kawan dia pula. Tapi dia tak mencari ilmu tu, dia tak mencari maknanya betul apa yang kita sampai kita dengar daripada mana-mana ustaz pun kita dengar dan memang macam saya memang ada kajian saya saya pun ada baca tetapi kita secara individu cuba semak juga semak tu tak susah dah zaman sekarang semak melalui Google pun kita boleh jumpa tetapi Google pun ah ada ada risau sumber ni sumber sumber betul ke tidak jadi ah confuse jadinya kan tapi macam saya sendiri saya kalau buat carian pun saya akan pergi pdf Sebab kebanyakan pdf adalah kertas kerja Artikel kan? Journal Jadi dekat situ kita boleh tengok tu Kebanyakannya kajian akademik Jadi dia dapat membantulah untuk kita lebih faham Walaupun ada tak Kita tak boleh kata semua yang kat blog ke Tak betul, ada yang betul juga Tapi yang penting kita nak tengok Dia sebut tak sumber dia mana Kalau dia sebut sumber dia mana Lepas tu kita boleh tengok sumber tu ha, Tapi itulah Tuan-tuan perempuan memang nampak macam susah pula nak mencari kan ah ha, ha. ha, dia dia macam lah. dia uh, istilah dia kita kena terus mencari maknanya hmm. jangan ambil satu terus timah kita mungkin ada seorang ustaz yang kita suka tapi dalam masa yang sama ada ustaz yang tak suka ustaz tu pula contoh kan dengar juga yang yang tak suka tu sebab apa sebab kita nak tengok tang mana dia punya dia punya cerita dia tu. Kak mana yang tak betulnya? Sebab kita takut apa yang kita sebut daripada yang yang disebut oleh Allah SWT uh, kalau uh, istilah dia uh, Malik bin Nabi dia menyebut kita selalu yang terjadi adalah the clash of ignorance. So kita sebenarnya kita tak tahu satu benda dan sampai kepada kita benda yang kita tak tahu kita tak nak terima dan kita tolak. Jadi menyebabkan kita clash. Kita clash tentang satu benda yang kita tak tahu dan kita tak mencari kebenaran benda yang kita tak tahu tu. Contoh kita baru dengar cerita pasal katakan saya cerita pasal perpecahan eh, Nestorian Kristian ni. Oh dengarlah apa yang saya cerita tu nampak macam hebat pun semua. Balik ni kita carilah juga Nestorian tu. Apa benda kita fahamkan? Oh macam ni sebenarnya. Sebab yang saya boleh bagi saya sendiri pun terhad juga bacaan saya. Jadi bila saya nak sampaikan dalam tempoh pun Biasanya sepatutnya sejam setengah Tapi setiap kali kelas pun dua jam juga Kan? Eh? Dua jam juga Kesian siapa yang online apa Ada interaction. Ha, interaction apa semua kan Jadi Kita tak cukup masa Kan? Eh? Tak cukup masa Jadi kat situ sebenarnya semuanya kena pergi balik pada Kita cari ilmu tu Cari ilmu InsyaAllah kebenaran akan datang Walaupun seperti mana Karen Armstrong tak masuk Islam Sebab dia mencari, dia jumpa kebenaran tu tapi dia tak masuk Islam Tapi kebenaran dia tahu Maknanya, saya, saya ada rakan-rakan yang memang dia belajar syariah Sama-sama dengan saya dekat UAE uh, Akhirnya dia faham Islam Dia faham Quran tu apa, hadis tu apa, dia faham semua Dia percaya, tapi dia tak yakin Dia tak nak masuk Islam uh, Jadi, kebenaran uh, Dia percaya dengan yakin lain Itu uh, nanti kita akan sambung sikit Selepas kita tutup dulu Eh, tuan-tuan perempuan, saya tak naklah lanjutkan masa bagi mereka yang tengah online tu. Sebab so, kat sini kita boleh sambung sampai 3-4 jam. <laughs> Jadi, kepada kita, apa yang kita nak belajar hari ini, maknanya kejatuhan Baghdad itu bukan saja kesalahan umat Islam, tapi ada juga orang kata elemen-elemen uh, luar -elemen dua yang kuat pada waktu itu. Dan itu adalah perkara yang patut kita pelajari hari ini, di mana kita umat Islam hari ini dalam keadaan yang istilahnya keadaan lemah lah. Eh? keadaan lemah dan kelemahan itu akan jadi satu kekuatan kalau kita bersatu. Jadi jangan kita uh, sibuk bertelagah perkara yang kita panggil khilaf contohnya. Yang ada pandangan pelbagai kemudian kita bergaduh. Kita bergaduh berlebih-lebihan. Kalau kita berhujah lain, berhujah lain, itu kan bergaduh. Tapi ini bergaduh mengkafirkan sampai teruk sampai mengkafirkan ataupun sampai mengagungkan pula. Sampai rasa yang yang pandangan Tok Syekh dia ni adalah terbaik sebab dia waliullah. Ha, ah, pun satu perkara yang akhirnya merugikan kita. Sebab kita sendiri dah tengok dah. Yang ini bukan cerita pasal aliran aliran Islam. Ini cerita pasal kuasa baru. Kita kuasa dah gaduh. Yang hal agama pun nak bergaduh. Jadi tang mana kita nak mencari jalan untuk kita bersatu. Sedangkan Islam itu dijanjikan akan berakhir dengan kesatuan umat. Maksudnya yang kita akan kembali dalam hadis yang menceritakan tentang lima fasa tu fasa yang terakhir kebangkitan kembali Islam itu dalam sekitar hadis yang ada menyebut antara lima hingga sembilan tahun jadi itu adalah fasa akhir yang Islam memang akan bangkit balik umat Islam akan bangkit tapi kita hari ini nampak macam mana jalannya tu jadi kitalah yang kena berusaha sama kita mengikut apa yang kita boleh lah ha, bukan kata kita nak kena jadi pemimpin Politik dulu baru kita boleh satukan. Tak tentu. kesatuan itu boleh berlaku dalam kelompok kita dulu. Keluarga kita. Satuan kita. Rakan-rakan kita. Dalam bincangkan sebab kita kena menghayat, menghormati. Ada perkara yang memang boleh berbeza. Dan perbezaan itu tak mengganggu dari segi soal akidah kita. Kan? Dari segi perkara yang lebih besar lagi yang patut kita bersama. Jadi perkara yang patut kita bersama tu kita bersamalah. Ha, jadi uh, itulah uh, apa yang sepatutnya kita ambil daripada kisah kejatuhan Baghdad ini. Insya-Allah selepas ini kita akan sambung dengan uh, selepas Baghdad saya Kota saya saya uh, India. Kita akan tengok kepada Kesultanan Delhi insya-Allah. Tak silap saya lah. Kalau tidak nanti saya butuh kembali saya bagi tu. Ah Kesultanan Turki di Delhi. Jadi itu saja kita tangguhkan dulu uh, dengan tasbih kafarat suratul an subhanallah. Ah, keturunan. Dah, boleh da.